senyum dulu lah. Ready to go live. Okay, hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera, selamat petang. Alhamdulillah hari ini 28 Julai masih lagi kita bersiaran bersama-sama dengan IDD Negeri Melaka dan juga Jabatan Pelajaran Negeri Melaka, insyaAllah. Hai. Okey, untuk pengetahuan semua, pada hari ini kita ada dua orang JU yang sangat comel, yang sangat ceria pada petang ini. Yang pertama, Cikgu Eli Suliana. Hai, Cikgu Eli Suliana. Hai. Cikgu Syafika. Untuk pengetahuan semua, mereka adalah kedudukannya daripada Kolej Matrikulasi Melaka daripada Jabatan Fizik kan tadi? Betul. Okey, insyaAllah. Okey, sebelum itu saya jenguk-jenguk dahulu di bahagian ruangan chat. Hai Cikgu Wim Beng Heng, selamat malam. Cikgu Suhaila, assalamualaikum. Selamat malam, waalaikumsalam. Okey, Cikgu Tan Libik, Cikgu Tan. Hai Cikgu Fu, selamat malam. Okey, hashtag kita bantu kita kuatlah Cikgu Fu ni, alhamdulillah. Okey, insyaAllah pada hari ini untuk pengetahuan rakan-rakan, untuk IDD Negeri Melaka kita ada lebih kurang 6 orang jurulatih utama yang sangat aktif berkongsi dengan para guru, para pendidik di Negeri Melaka, sekitar Negeri Melaka, Johor, Selangor dan juga Kuala Lumpur untuk berkongsi pengetahuan dan juga kemahiran yang bermula daripada tahun lepas, di mana perkongsian ini dilakukan secara percuma apabila ada jemputan-jemputan daripada organisasi dan juga pihak sekolah, tak kisahlah sekolah perendah, sekolah kebangsaan. Dan insyaAllah mungkin selepas ini kita akan beralih kepada kolej-kolej sekiranya mereka ada permintaan. So buat je surat kepada IDD Negeri Melaka, insyaAllah kami akan sampai. Okay. So dalam tempoh PKP hari itu, masing-masing semua kita dah menerima ataupun dah mendapatkan bengkel-bengkel secara percuma. So pada masa itu juga kita juga menjalankan Google Classroom test level 1 hingga level 8. Dan mereka ini, antara dua ini, Cikgu Syafika dengan Cikgu Eli, adalah yang telah lulus level 8. So tahniah kepada mereka berdua dan alhamdulillah program itu mendapat sambutan dan juga memberi motivasi yang positif kepada para pendidik di Malaysia khususnya lah. Okay, so untuk hari ini kita bertuah kerana program IDD Negeri ini telah kita serapkan ke dalam IDD Negeri Melaka dan mendapat green light daripada Jabatan Pelajaran Negeri Melaka, di mana pegawai SSTP bersama-sama berkolaborasi bersama dengan kita untuk menjalankan Google Classroom test ini khusus kepada pendidik-pendidik Negeri Melaka. Okay, sebagai untuk pengetahuan juga, sekarang Google Classroom test ini dah sedang berlangsung juga di negeri Perak, di negeri Selangor, Terengganu, Kedah dan juga negeri mana satu lagi, Pahang. Okay, so tanpa membuang masa saya mempersilakan dulu presenter kita untuk berkongsi apakah yang mereka perolehi pada waktu PKP hari itu, nak share dengan rakan-rakan. Bendanya simple dan mudah untuk orang kata apa, untuk memanfaatkan dan juga untuk memberi memudahkan tugas rakan-rakan di sekolah kelak. Okey, insyaAllah. Hai Cikgu Mariam dari Kuching ya, insyaAllah. Silakan, tak ada menumpang-numpang ni, semua kita boleh terima. Hai Cikgu Safia, assalamualaikum, waalaikumsalam. Okey, good luck. Tu lah Cikgu Ainun, dia dah beritulis tu. Good luck to Pika and Ellie. Okey, insyaAllah. So kita mulakan hari ini perkongsian kita. Mudah saja, simple saja untuk rakan-rakan santai-santai sambil mendengar itu, sambil mungkin makan malam ke. Dengan yang pertama, Cikgu Syafika. Boleh Cikgu Syafika? Okey. Okey, silakan. Alright.
Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua cikgu-cikgu di luar sana ataupun pendidiklah di luar sana yang sedang menonton kita malam ni. Okey, sebahagian saya pada mana saya hanya ingin berkongsi berkenaan dengan Google Sites. Okey, saya namakan dia sebagai Google Sites All in One, mudahnya bahan PDP dicapai, okey. So, saya perkenalkan diri saya dululah. Nama saya Nur Syafika binti Amiruddin daripada Kolej Matrikulasi Melaka dan saya mengajar subjek fizik . Tahun ini merupakan tahun ketujuh. Saya ni sebenarnya baru orang kata ikan bilis lah kat sini kan. Okey, baru 7 tahun mengajar fizik di Kolej Matrikulasi Melaka. Okey, so hari ni kita nak tengok berkenaan dengan Google Site ni. Google Site ni apa sebenarnya? Okey, dan semoga ianya bermanfaat lah. Perkongsian hari ni tidaklah begitu mendalam. Okey, secara ringkas. Semoga perkongsian ringkas ni boleh dimanfaatkan oleh kawan-kawan yang masih belum ada Google Site ataupun yang sudah ada tapi masih join kita pada malam ini. Okey, so skop pembelajaran kita ada 4 bahagian malam ni. Saya nak mulakan dengan bahagian pertama iaitu kelebihan Google Sites dalam PDP norma baru. Apa kelebihan Google Site ni kan? Okey, kita nak tengok. Kedua, kita nak mengenali dashboard Google Site ni. Bagi kawan-kawan yang pertama kali mendengar Google Site ni mesti nak tahu kan macam mana rupa Google Site tu, dashboard Google Site tu apa kan? So kita akan tunjukkanlah. Dan ketiga, saya akan tunjukkan serba sedikit membina laman iaitu site kita lah bagi subjek yang diajar. Contoh macam saya ajar subjek fizik. So saya akan tunjuk bagaimana kita nak membina laman subjek kita secara ringkas Okay, dan last kali kita akan terbitkan dan kongsikan, menerbit dan berkongsi laman kepada umum. Okay. Alright, so kelebihan Google Site ni yang pertama sebagai medium pengumpulan bahan dalam pelbagai bentuk. Okay, dalam bentuk video, gambar, Google Doc, Google Slide, Google Sheet, semua kita boleh masuk dalam kita punya Google Sites. Jadi ianya akan mudah dicapai. Okay, so memuat naik bahan seperti nota dan soalan. Apa lagi yang ketiga, kita boleh berkongsi video berkaitan bahan PDPC kita. Okey, kita boleh asingkan video kita mengikut chapter, so memudahkan pelajar untuk cari bahan tambahan untuk meningkatkan kefahaman. Okey, dan seterusnya adalah memudahkan pelajar memuat turun bahan yang diingini dengan mudah dan pantas. Okey, tak payah tunggu cikgu lah. Okey, pergi dekat site boleh dapat. Okey, untuk membuat pengumuman, kalau kita ada buat pertandingan ataupun kita nak bagi apa-apa pengumuman, so kita minta pelajar kita check lah dekat site tu, okey. So last sekali kita boleh menyimak jadual guru untuk temu janji. Ini berkaitan dengan Google Calendar. So kita akan masukkan Google Calendar kita dalam Google Site, okey. So dah habis slide pertama, itu kelebihan dia, antara kelebihan dia. Okey, so sekarang kita akan mengenali dashboard Google Site kita. Okey, so saya keluarlah daripada slide ni. Sekejap ya. Okay, so okay, ini adalah, saya tunjuk dulu. Sekiranya cikgu-cikgu belum pernah buka apa-apa, sorry, minta maaf, mana ni? Okay, this one. Okay, sekiranya cikgu-cikgu belum pernah lagi untuk buka Google Site, so kita boleh buka lah Google Site ni dengan 2 cara. Okay, so inilah. So cara yang pertama, okay, cara yang pertama kita boleh buka Google Site dekat, okay, kita type sini. Ke atas ni kita namakan dia sebagai Omnibox. Cara yang pertama, cikgu-cikgu boleh type dekat sini sites.google.com. Okay, so nanti terus keluarlah satu laman baru yang kosong. Yang ni dah ada dah 2. Okay, nanti saya akan tunjukkanlah yang kosong. Cara kedua, kalau tak nak type dekat Omnibox ni, kat mana kita boleh cari kat mana nak mulakan Google Site ni? Ha, okay, kita akan klikkan dekat sini lah. Ada yang panggil wafer, ada yang panggil waffle. Okay, saya panggil waffle. Okay, so 9 titik ni, klik dekat sini, kita akan jumpa sites kat sini dan kita akan terus ke dashboard Google Site kita. Okay, so saya akan klik kat sini. Alright, so saya akan tekan dekat sini. Okay, sites. Okay, ini adalah view yang pertama, pandangan pertama apabila kawan-kawan masuk. Okay, bila kita klik dekat sites tadi, okay, ini kosong lah, tak ada lagi.
So sekiranya kawan-kawan pertama kali untuk membina site, kita akan jumpa yang ni dulu. Okay, so apa kita kena buat? Okay, kita kena tekan create lah. Okay, kita akan tekan create and then kita akan tekan in new site. Okay, okay. So saya nak tunjukkan lah. Okay, ini adalah dashboard site. Okay, setelah kita membina beberapa site, semua site yang kita bina tu ataupun site-site yang telah dikongsikan oleh kawan, kita membina bersama kawan. Okay, site ni kita boleh dua. Satu kita buat personal, satu kita share dengan kawan ataupun kawan share dengan kita. So dua-dua boleh edit. Okay, so sekarang ni contohnya dashboard. Ini dashboard saya, inilah dashboard site saya. Ada tiga. Okay, ada tiga site dekat sini. Okay, di bahagian atas ini cikgu boleh nampak sini ada tiga kategori, iaitu owned by anyone. Anyone tu maksudnya sama ada saya yang buka site tu ataupun kawan saya yang buka site tu. Okay, so owned by me, kalau saya klik ni, ada dua saja site yang saya sendiri yang buka dan sayalah ownernya. Okay, kalau saya buat not owned by me, so ini adalah inovasi punya site. So saya share bersama email lain. Okay, so kalau kita share, kita setkan kita share kepada lima orang kawan ataupun ahli kumpulan kita, kelima-lima orang tu boleh edit lah site ni. Okay, so kalau kita tekan owned by anyone, so semua ada kat sini. Okay, so sekarang, okay, bahagian ini pula, ini adalah list view. So ini adalah grid view. Kalau kita klik dekat sini, view dia akan ubah jadi list view. So kita mesti lagi suka kan grid view kan, sebab kita nampak lah. Kita nampak rupa dia sikit kat situ. Okay, okay, ini kita nak sort lah. Sort nak guna last open ataupun kita nak last modified, okay, ataupun by title. So kita depends lah. Okay, dan ini adalah folder. Folder pada drive kita lah, my drive. Okay, macam laju kan cakap. Okay, tu maaf kalau laju. Okay, alright, so next. Okay, tadi dashboard, kita dah kenal dashboard sikit. Sekarang kita nak membina site baru. Okay, macam mana kita nak bina site baru? Apa titik permulaan dia? Apa langkah dia? So langkah pertama, so ini dashboard saya tadi. Saya besarkan sikit lah. Okay, ini dashboard saya tadi. So langkah pertama untuk kita buka satu site baru adalah kita tekan pada simbol tambah dekat bawah ni. Okay, di penjuru bawah belah kanan. Okay, so bila kita tekan, satu site baru akan buka. Sebelum kita bersama-sama membina site, secara ringkas saya ingin berkongsi. Okay, sebab malam ini pun merupakan satu perkongsian lah dengan apa yang saya dah buat kepada kawan-kawan. Supaya kawan-kawan pun boleh buat juga Google site untuk kelas sendiri. Contoh macam saya ada tiga kelas fizik. So saya akan bagilah link kepada pelajar-pelajar saya untuk mudah dicapai. Okay, saya akan tunjukkanlah site yang saya bina. Okay, ketika, dan site ini juga yang saya hantar untuk masuk pertandingan Google site. Okay, yang under IDIDIT Malaysia, Google site antarabangsa hari tu. Okay, so inilah saya punya. So kita boleh buka kat sini. Sekejap aja go. Okay, ini contoh site yang telah saya siapkan untuk kelas saya. Okay, untuk pelajar-pelajar di bawah seliaan saya lah. Kenapa dia lambat ni? Sekejap lah. Okay, so inilah site saya. Okay, yang saya hantar hari tu. Okay, saya dah tukar header dia. Belakang ada background gerak-gerak. Okay, macam mana tukar background gerak-gerak belakang tu? So kita akan tunjuklah kejap lagi. Okay, so di atas ini kita nampak ada beberapa menu. Menu ni banyak, dalam menu ada menu lagi. Macam tu kan. So yang ni ada cari saya, ada jadual waktu saya, kalender temu janji dengan saya. Kalau pelajar nak datang jumpa untuk consultation hour. Okay, kenali pensyarah adalah gambar semua pensyarah fizik unit College Matrikulasi Melaka. Okay, bahan PDP saya bagikanlah kepada dua, iaitu semester dua dan semester satu. Okay, so pelajar baru akan masuklah pada 3 hari bulan Ogos 2020 ni. Jadi semester satu ni adalah semester baru lah, sesi 2020. Saya buat dua. Okay, so dalam menu ni kat bahan PDP saya bagikan kepada dua subpage. Dalam subpage ni ada lagi subpage. Okay, same one, dalam tu ada chapter 1, chapter 2 sampailah
Okay, kita ada 11 chapter, so saya buat sampai 7 dulu. Okay, dalam tu ada lagi dan kita bahagikan lagi. Ini yang saya suka, cara saya. Saya suka bahagikan ikut semester dan dalam semester saya bahagikan ikut chapter. So cikgu-cikgu boleh buat supaya bahan-bahan PDP kita mudah untuk kita share. Bukan itu sahaja, dekat dalam site kita juga kita boleh buat aktiviti lah. Kita boleh share pembentangan pelajar. Okay, kita record video dalam kelas, kita share. Kita minta kawan-kawan dia komen ke kan, kita buat pertandingan. Okay, so ini adalah rujukan dan soalan. Kita ada aplikasi digital. Okay, so ini pengenalan dia lah. Selamat datang kepada semua pengunjung. Okay, okay, kita masukkan gambar sikit. Okay, gambar-gambar berkaitan dengan saya dan pelajar dan juga pesara-pesara lain. Okay, kat sini saya sediakan juga menu. Okay, berdasarkan ikon. So ini kalau pelajar tengok, dia akan senanglah. Dia klik saja pada gambar ni, terus saja keluar link dia. Okay. Contoh saya klik satu bahan PDP. Kalau cikgu tengok dekat atas ni ada bahan PDP kan? Kat bawah ni pun ada. Okay, so saya bagi pilihan lah pada pelajar saya. Nak klik kat atas boleh, kat bawah pun boleh. So kalau saya klik, okay, dia akan bawa kita pergi mana. Okay. So dalam bahan PDP saya ada apa? Tadilah saya ada semester 1 dan semester 2. Okay, so ini adalah bahan PDP lah yang saya kumpulkan di sini. Okay, so kalau kita nak back kepada home, kita back kepada home lah. So ini perkongsian lah secara kasar apa yang kita boleh buat pada Google site kita. Kita juga boleh masukkan lah guestbook ni. So apa-apa pesara ke guru-guru ke yang masuk pada site ni, dia boleh isi. So my channel, okay. So channel ni kita kalau kita buat apa-apa perkongsian, kalau pelajar kata tak jumpa channel cikgu pun, kita boleh bagi link ni, semua ada dekat sini lah. And then WhatsApp ni. Okay, ini yang saya buat hari tu. Okay, discussion canvas. Okay, apa yang ada dalam discussion canvas ni? Okay, saya telah memasukkan Padlet. Okay, saya rasa ramailah majoriti cikgu-cikgu dah belajar lah berkaitan dengan Padlet. Okay, kita gunakan Padlet di mana Padlet ni kita boleh ambil kod dia, embed kod dia, kita boleh masukkan dalam kita punya site. Okay, supaya kita boleh satukanlah semua bahan-bahan kita. Okay, contoh saya bagi exercise tambahan, exercise chapter 1. So pelajar boleh buat. Okay, so apa kata kita cuba dekat canvas site tu sendiri dari mula kan. Okay, sekejap go. Okay, ni saya punya tadi. Okay, saya back. Okay, so kat sini, okay, cara pertama sekali, cikgu-cikgu tekan bawah ni, okay, kosong kan? Okay, kalau cikgu first time, dia tak adalah butang bawah tu. Nah, dia macam ni rupa dia. Tekan create, tekan in new site. Okay, so kita boleh tekan kat sini lah. So dia akan keluar. Okay. Alright, so saya tak guna yang ini, saya guna email satu lagi sebab bahan saya semua dalam email ni. So saya pun tekan. Sekejap ya cikgu, lambat pula. Okay, so inilah site yang kosong, yang belum buat apa-apa lagi. Okay, kat atas ni kita ada untitled site, so kita boleh type lah site kita nak namakan. Contoh untuk malam ni saya letak nama, okay, fizik. Fizik-edd. Okay, saya tak setuju. Automatically dekat sini dah akan tukar. Okay, so kat sini kita boleh letak lah. Ni home, nak letak home boleh. Okay, so dekat atas sini cikgu nampak kalau kita gerakkan cursor kita, dia suruh add logo. Okay, so nak cari cantik lagi site kita ni, kita add logo kita lah. Contoh saya upload satu logo. Apa-apa logo? Okay, contohlah saya upload yang ni. Physics. Okay. Okay. So kalau kita gerakkan cursor tadi, kita akan add logo ataupun kita boleh pergi pada simbol setting dekat sini. Okay, dekat sini kita ada simbol setting. So di bahagian setting kita ada navigation, brand image, viewer tools, okay, dan bermacam-macam lagi. Alright. So sekarang kita dah masuk logo. Okay. Ini ada part yang mungkin
adalah sesetengah orang yang tak perasan macam mana kita nak tukar. Nampak tak cikgu logo yang kat atas ni? Macam YouTube logo dia ni kan, yang merah ni. Okay. Jadi kalau Canva, contoh Canva pun ada dia punya logo. So kita pun nak site kita, kalau boleh tak naklah logo yang biru ni kan. So kita akan tukar jadi logo kita sendiri. Okay. Ha, kalau nak sama dengan ni pun boleh. So saya pun kat mana kita nak upload, dekat sini. Okay. Pergi ke bawah logo. Lepas tu kita pergi dekat bawah, dekat fav icon. Kita upload satu. Okay. Ha, kalau nak logo yang sama pun boleh. Tak nak pun boleh. So saya ambil yang sama je lah. Okay. Okay, kita tunggu sekejap. Alright. Okay. So saya dah buat perubahan lah dekat situ. So logo ni masih tidak bertukar. Macam mana kita nak tengok logo atas ni dah tukar ke belum? Okay, cikgu-cikgu kena klik dulu publish. Okay, kita publish ataupun kita view pun boleh lah. Preview dulu. Okay. Alright, kalau kita tekan preview, okay, preview ni ada tiga mode. View. Ini untuk phone, okay, yang ni untuk tablet, yang ini untuk large screen seperti desktop ataupun laptop. Okay, so saya try tekan publish. Okay, saya tekan publish lagi sekali. Alright, so kita boleh nampak lah kat sini, boleh ikut view. Kita tukar lagi sekejap eh. Okay, tak apa, kita buat dulu. Kejap lagi baru kita publish betul-betul lah. Okay. So di bahagian setting juga, kita dekat bahagian navigation, kita ada mode kita lah. Ada dua mode. Cikgu boleh pilih. Cikgu nak menu kita macam tadi, site saya, semua menu duduknya dekat atas. So saya pilih top. Kalau tak suka top, nak letak dekat site pun boleh. Tak ada masalah. Okay, kita tekan site. Ha, macam tu. So kalau kita pilih top, kita tekan top lah. And then the color of the menu, dia punya background, saya nak letak black. Ha, macam tu. So once saya tekan black, belakang akan berubah. Kalau saya tekan white, okay, belakang pun akan berubah lah. Okay, saya tekan black tu. Okay. Alright, and then next kita ada announcement banner. Okay, contoh kita nak announcement banner ni, kalau kita onkan dia, show banner. Okay, kat mana dia akan pergi? Dekat atas sekali. Okay, so saya letak banner color, saya nak letak color kuning contohnya kan. So saya pun type lah. Okay, feel free to visit my YouTube channel. Contoh eh. Okay, so bila saya letak macam ni, feel free to visit my YouTube channel, saya akan sediakan satu button bila pelajar tekan, click here. Click here. Okay, so nampak tak yang merah ni? Ini adalah link kepada YouTube channel saya. So mana YouTube channel saya? So kita cari. YouTube channel saya ni tak ramai pun subscriber, tak ramai peminat pun. Tapi saya just nak tunjuk je dekat cikgu-cikgu eh. Ha, so jangan kecam pula. Ha, subscriber saya 91 orang je. Saya tak lepas lagi cabaran. Okay. Alright. So saya pastekan kat situ link. Okay. So apa jadi nanti? Kita tengok. Kita punya announcement banner kita dekat atas sekali akan keluar. Ha, dah siap satu. Okay, feel free to visit my YouTube channel. Macam promote lah kan channel kita kan. Masuk je site kita, minta lah pelajar klik sini. Sebabnya pelajar pun memang akan ke channel kita, sebab kita akan sediakan solution kepada soalan, apa-apa perkongsian kepada pelajar kan. So kita pelajar klik sini, dah akan ke channel lah. Okay, lepas itu contohlah cikgu tengok yang ni rasa macam tak minat kan. Tak minat kan corak macam ni kan. Okay, so Google Sites ada sediakan beberapa themes. Okay, so kita tengok kat sini. Boleh klik, kita ada insert pages and themes. So kita tekan kat sini. So sekarang theme saya adalah simple. Ataupun nak ni Aristotle. Ha, rupa dia macam tu. Ataupun nak diplomat. Dia ada ubah macam tu. Ataupun suka macam ni. Impression. Saya ambil yang ni lah. Okay, ha, saya rasa suka macam ni kan. Okay. So ini adalah home. Okay, sekiranya kita balik kepada saya punya site tadi kan. Mana site saya tadi? Ini. Okay. Nampak tak? Saya punya perkataan home tu dah hilang. Saya dah buang. Saya nak gantikan dengan satu banner, satu header yang saya reka
Okay, ini ramai cikgu-cikgu dah tahu. Kalau bagi cikgu-cikgu yang tak tahu lagi dekat mana kita boleh edit dengan mudah header-header kita ni, kita boleh pergi kepada Canva, canva.com. Okay, kat sini. Canva.com. Okay, di sini. Okay, so saya tak tunjuklah edit dekat sini, okay. Okay, cikgu-cikgu boleh explore. Okay, so sekarang gambar belakang ini kita boleh tukar. Kita boleh change image, kita boleh upload. Okay, upload gambar yang ada dalam kita punya komputer. Tak kira dalam bentuk JPEG, PNG ataupun GIF. So, dalam bentuk GIF iaitu gambar yang bergerak. Macam tadi contohlah saya ambil yang ni. Ni macam glamour sikit kan? Diamond. Okay. Ini dalam bentuk GIF. Cikgu nak gambar yang bergerak. Tak sukalah gambar bergerak, peninglah kepala kan? Campur macam Vogue sangat gambar ni kan? Okay, nak gambar biasa-biasa pun ada cikgu, tak ada masalah. Kita boleh klik pada gambar apa cikgu nak eh. Ni gambar ni lah, gambar awan. Contoh eh, ni gambar awan. Okay, ni gambar yang tidak bergerak. Okay, jadi kalau kita nak masuk banner kita sendiri yang kita dah design, kita delete saja yang ini. Okay, lepas tu apa yang kita buat, pergi dekat insert. Saya nak tukar yang ni lah, gambar yang bergerak. Saya nak yang ni. Okay, alright. Dekat mana nak dapat gambar-gambar ni? Okay, banyak pilihan cikgu. So, saya sharekan. Salah satunya adalah, okay, cikgu boleh ambil link ni. Okay, www.asgif.com, asgif.com. Okay, cuba kita tengok dulu. Mana tadi? Saya dah tekan tadi kan. Okay, ni cikgu. Kat sini banyak gambar-gambar dalam format GIF yang bergerak. Contoh eh. Kita type apa kita nak, diamond. Contoh eh. So kalau kita type diamond, kita tengok sikit apa yang keluar. Okay, kejap. Okay, www.acegif.com. Kat sini cikgu boleh download secara percuma. Okay, design-design gambar dalam format GIF. Dia slow sikit cikgu. Okay, tak apa. Kejap lagi kalau dia dah ni, kita patah balik lah. Okay, dah keluar. Okay, ni contohnya lah. Ni contohnya. Okay, kita nak. Kalau cikgu tekan ni, okay, banyak lagi pilihan dia akan bagilah. Okay, so saya bagi link, cikgu-cikgu boleh explore. Okay, untuk jadikan Google site cikgu-cikgu lebih meriah dan lebih cantik. Okay. Lambat sikit lah ni internet saya, apa saya proceed eh. Okay. Jadi saya tak nak perkataan home tadi. Saya nak banner saya. Apa saya buat cikgu? Saya edit dulu dekat Canva. Okay. Lepas tu saya masukkan. Saya upload insert. Okay. Cikgu jangan tekan dekat sini ya. Jangan change image dekat sini. Nanti background belakang tu hilang. Okay. Kita insert image. Insert image, upload. Okay. Okay, saya dah siapkan banner saya tadi. Mana banner saya? Ini dia. Okay. So, ini banner saya. Physics is awesome. Okay. So, saya tarik ke sini. So, sekarang saya tarik besarkan dia. Okay. Alamak. Okay. Okay, so saya dah dapat banner saya, belakang tu pula ada bintang-bintang berkelipan kan contohnya. Ni macam syok sendiri kan. Okay, tak apa cikgu, site kita, kita rasa cantik kita buat. Orang lain rasa tak cantik tak apa, nanti boleh komen dekat guestbook kita. Kau kata pening lah yang belakang-belakang ni kan. Okay cikgu, kita dah siap tukar kita punya header. Okay, lepas tu kita nak masukkan tulisan bergerak. Selamat datang. Okay. Bagi cikgu-cikgu yang minat main coding-coding ni, sebenarnya banyak pilihan. Saya dah jumpa satu site di mana cikgu-cikgu boleh dapatkanlah kod-kod dia. Okay. So, ini saya share di sini. Tak nampak eh. Okay. www.quackkit.com/html/codes. Okay. Okay. Kat sini. Okay. Macam ni. Kan macam laju sangat pula.
Maaf cikgu, saya laju sikit sebab macam banyak benda nak share tapi ada lebih kurang tak sampai satu jam pun. Okay. Alright, so dekat sini, okay, kita boleh carilah macam-macam kod ada. Siapa yang berminat bermain dengan coding untuk website boleh pergi di sini dan ataupun siapa yang berminat nak belajar dia boleh tengoklah. Okay, saya, so sekarang saya nak ambil bahagian ini, scrolling text. Saya pun tekan. Okay. Tak gerak pula. Okay. Okay, di bahagian scrolling text ni cikgu, ikutlah taste masing-masing nak macam mana. Okay, dia ada scrolling text yang berwarna. Kalau tak suka warna hijau, macam mana? Okay, kita boleh tukar nanti dekat dia punya kod. Saya akan tunjuk sikit lah. Okay. Ataupun tak sukalah gerak macam tu. Nak gerak macam ni, laju sikit kan. Ini orang pun tak boleh baca ni. Okay. Ataupun nak macam mana. Ni bouncing. Ni apa ni? Ini dia macam mengundur kan. This one is your bouncing text goes here. Okay, cikgu boleh pilih. Okay, caranya mudah cikgu. Cikgu copy saja. Lepas tu kita akan pastekan dekat kita punya site. Okay, Google site ni best. Sebab dia adalah copy paste. Drag and drop sahaja. Okay. So saya berminat yang colour ni. Saya nak yang besar dan ada colour. Yang ni kecil sangat cikgu. Saya nak yang besar sikit. Saya akan ambil kat sini. Control A. Okay, Control C. Lepas tu pergi dekat site kita. Okay. Kat mana kita nak paste cikgu? Okay, cikgu boleh insert and embed. Macam tu. Embed code. Macam tu. Okay. Lepas tu kita pastekan dekat sini. Nampak cikgu? Okay. Di bahagian ini ada coding ni. Macam mana cikgu, saya macam gelap pula rasa. Okay. Alright, so di bahagian ini nampak tak, ini kita punya text, kita pun type lah. Selamat datang. Ingat tak tadi tulisan kita warna hijau kan? Saya tak nak warna hijau, saya nak warna kuning. Selamat datang kepada semua. Contoh eh. Okay. So saya scroll ke atas. Okay, kita tengok, cari bahagian colour cikgu. Lime green ni, tak suka lime green, nak pink, type pink. Nak yellow, type yellow. Yellow. Mudah je cikgu. Size ni cikgu pun boleh ubah lah kalau cikgu nak. Okay, saya tak tunjuk lah. Okay, sebab saya nak tunjuk secara ringkas malam ni. Okay, macam mana rupa dia? Okay, inilah rupa dia. Selamat datang. Okay, kepada semua contohnya kan. Okay. Selamat datang je dia keluar. Ni dah kenapa pula ni? Kejap eh cikgu. Selamat datang. Kenapa dia bagi selamat datang je? Selamat datang. Okay, kita try run dulu. Pada semua. Next. Insert. So try tu. Okay. So ini kita boleh kecilkan. Sekejap eh. Allah. Okay. Boleh panjangkan. Okay. Selamat datang kepada semua. Contohnya kan ayat saya. Okay. So kenapa saya nak warna kuning? Sebab saya nak juga bahagian ini pun keluar bintang-bintang dia. Tulisan ni saya tak boleh drag kat sini cikgu. Nanti dia jadi tak cantik saya punya banner. Saya akan tambah di bahagian sini. Section background. Okay, section background. Kita boleh klik dekat sini. Kita boleh pilih nak color apa. Nak color merah. Macam sakit mata kan. Okay. Ataupun nak image. Image ni selain daripada upload daripada device ataupun laptop kita sendiri, kita boleh select image. Cikgu boleh select image. Okay, ni galeri yang dia dah bagi. Ataupun cikgu nak search sendiri. Search apa eh? Space contohnya kan. Nak gambar apa yang keluar? Okay, cikgu nak gambar macam ni boleh. Klik je lah. Okay, kalau tak saya klik, dia akan jadi apa? Dia akan jadi macam ni lah. Selamat datang. Okay. Ataupun tak nak macam ni. Suka juga yang gerak-gerak belakang tu. Semua benda nak bergerak pun boleh cikgu. Tak ada masalah. Kita upload saja GIF tadi. Ini pun GIF juga ni. Okay. Cubalah tengok kat sini. Macam tu. Okay. Itu saya dah letak lah. Okay, pada semua. Tapi tulisan tetap tak nampak sangat je. Okay, saya sekalikan. Okay. So dah jadilah selamat datang kepada semua. Okay, yang ni saya nak kecilkan sikit.
kecil sangat pula. Okay. Bolehlah. Okay. Lepas tu next, saya nak letak apa? Saya nak letak gambar. Okay. Gambar slide yang bergerak secara automatik. Gambar-gambar kita bersama pelajar, gambar-gambar kita buat aktiviti dalam kelas dengan pelajar. Bila pelajar datang dekat site kita, dia sukalah. Okay, sebab gambar dia ada dekat situ. Okay, ataupun kita nak letak pemenang. Pemenang bagi pertandingan mind map. Kita suruh pelajar buat mind map, kita letaklah mind map-mind map yang menang. Kita boleh letak bentuk gambar. Okay, so di bahagian insert ni cikgu, kat sini kita ada image carousel. Tekan dekat sini. Okay, kita boleh insert images. Okay, kita masukkan upload. Tekan saja upload. So saya ada 4 gambar ni. Saya boleh select semua serentak. Okay, tekan shift. Tekan je semua and then open. Okay, make sure bila cikgu-cikgu upload, kawan-kawan upload, tunggu dulu gambar ni keluar. Okay, selagi gambar ni tak keluar, nanti dia tak masuk gambar dia. Okay, dia akan hilang. Ha, ni satu lagi ni. Tersangkut ni. Okay. So di bahagian setting, tengok sini bahagian setting, kita ada show dots. Saya nak show. Okay, ha, ni tak nak show. Nak show, kita tick. Caption. Okay, gambar lagi bermakna kalau ada caption kan. So kita tahulah gambar tu masa bila. Okay, kita boleh klik caption and then auto start. Transition speed, saya letak medium. Saya pun insert. Okay. Okay, walaupun kita dah pilih caption tadi cikgu, tengok dekat sini, caption kita belum keluar lagi selagi kita tak add caption dia. Okay, klik pada gambar ni. Okay, kalau kita gerakkan cursor kita, add text. Okay, add caption. Okay, contohlah ini apa dia? Inovasi kumpulan pelajar. Okay, 2019 contoh. Okay, yang ni apa? Yang ni perkongsian. Okay. Contoh Okay. So yang ni, dua ni saya tak letak caption. So saya update Tekan update. Okay, tengok kat sini kita ada inovasi kumpulan pelajar 2019. Okay, kalau kita nak preview macam mana cikgu, kita boleh tekan preview kat sini. Okay. So gambar kita bergerak secara automatik. Okay. Yang tak ada caption tadi, dia tak keluar caption lah. Yang ada caption kita letak ada. So itu bezanya Gambar ada caption dengan yang tak ada caption. Okay, bila kita preview, kita mesti nak preview dalam bentuk student punya view kan. Mereka selalu guna phone. Cuba tengok sikit. So yang ni kena adjust sikit lah. Ni macam terputus sikit kan. So kena adjust sikit. Okay. So ini view dalam bentuk phone. Okay, tak banyak lagi. Alright. Okay, and then kita boleh letak tajuk, insert, kita letak text box. Text box kita apa tu? Gallery contohnya kan. Gallery, bold. Okay, so ini gallery, saya bawa, sorry. Saya tekan kat sini, saya letak center. Okay, bawa lah dekat sini, atas dia, okay, gallery. Okay. Dalam masa yang sama, saya nak juga dekat depan ni ada ruang announcement. Okay, so salah satu kita punya objektif pembelajaran tak ada. Salah satu objektif Google Site ni, kita nak mudah buat announcement. Saya sediakan announcement saya dalam bentuk Google Slide. Okay, so kita, saya nak masukkan dekat sini lah saya punya slide saya. So kita insert dekat sini. Kalau cikgu scroll sampai bawah, kita ada beberapa pilihan YouTube, calendar, map. So this is Google Calendar. Ini under YouTube. So still under Google, Google Map, Google Doc, Google Slide. Okay. So bila kita tekan Google Slide, okay, dia akan automatic buka dekat semua slide yang kita adalah dalam kita punya drive. So ini saya dah buat tadi pengumuman penting. Saya pun insert dekat sini. Okay. Okay, secara automatic lah. Ini saya dah bina untuk khas untuk pengumuman. Kalau ada apa-apa pengumuman, saya just edit saja dekat saya punya Google Slide. Okay cikgu. Kalau ni macam besar sikit kan, kecil lah. Penuh dia je kan. So ini pun kita boleh kecilkan sikit. Ni muka student ni dah tak nampak pula.
Okay, nampak mata dia sikit lah. Okay. Alright. Okay, bila kita, yang ni saya dah masukkan Google Slide, pengumuman penting. So, dia bergerak secara auto lah. So, setting ni, di bahagian setting. Okay, cikgu tekan Google Slide ni dekat bahagian setting tu. Cikgu tengok. Cikgu tengok ya, slide saya dah berhenti dah beroperasi. Mula-mula je dia bergerak, lepas tu dia stop. Saya tak nak macam tu, saya nak dia run. Okay, dia run sentiasa. Okay, saya tekan dekat sini. Eh, kenapa gerak ni? Ada sikit. Ah, okay, adjust sikit tengok. Tekan sini, dekat sini. Auto start. Jangan lupa klik auto start dan loop playback. Okay, delay time. Okay, buatlah 2 seconds. Okay, starting slide from the first slide. So, done. Okay, so dia akan ni lah. Dia akan play sendiri. Okay. Okay, next seterusnya saya nak masukkan kandungan. Kandungan dalam bentuk ikon. Ikon-ikon macam kita tengok eh. Salah satu contoh Google Site. Kalau kita selalu buka D5 tu. D5. Okay, D5 tu. Okay, dalam bentuk ikon kan. Kita pun boleh buat dalam kita punya site kita sendiri. Okay, so saya akan letak dulu saya punya tajuk saya. Okay. Saya letak kandungan. Kandungan. Okay, so saya akan letak besar sikit. Bold, saya nak letak kat tengah. Okay, ni warna putih tak cantik. Nak tukar warna tak ada masalah cikgu. Tak suka warna merah. Tak nak warna merah, nak design-design. Kita boleh upload. Ataupun select image yang sedia ada. Okay, so ini gambar yang sedia ada lah. Contoh cikgu nak gambar ini kan. Kita klik saja and then select. Automatic dia akan adjust kita punya color belakang tu supaya mudah dibaca. Okay cikgu. Okay, so ini gambar dia. Alright, so untuk site saya ni, saya untuk malam ni saya masukkan 3 saja ikon. Okay, di sini ada layout gambar. 1 gambar, 2 gambar, 3, 3, 2, 4. So saya tekan 3. Okay, ini saya delete lah. Okay, macam mana nak delete bawah ni, ada 2 tab, saya nak 1 je. Ini saya tekan tong sampah. Saya tekan tong sampah, saya tekan sini dan tong sampah. Okay. Saya nak dia link kepada bahan, page bahan PDP. Okay, kita baru dekat home, kita nak pergi kepada page kedua bahan PDP. Yang ni saya nak buat contohlah Google Classroom punya ikon. Yang ni saya nak apa? Aplikasi digital. Okay. So ini ikon-ikon kita, kita boleh masukkan, kita boleh search bahan PDP ataupun kita dah simpan dekat dalam komputer kita, kita upload ataupun kita nak ambil terus, kita tak nak download atau upload, tak nak simpan, kita pergi saja dekat Google cikgu, kita type saja apa ikon kita nak kan. Contohnya books icon. Ha, ni dah ada kan books icon. Kita cuba search. Okay, dah keluar ni. Okay, menariknya, menariknya sekejap. Okay, menariknya Google Site ni kita boleh copy and paste saja, drag and drop. So dekat sini contohlah kita suka gambar yang mana. Okay, contoh saya nak gambar yang ni kan. Bahan PDP contoh, saya pilih yang ini. Okay, saya copy saja cikgu, Ctrl C. Ataupun saya copy image sini. Lepas tu saya pergi saja dekat sini saya Ctrl V. Okay, gambar kita terus dah ada tanpa kita download terlebih dahulu. Kita ambil saja daripada Google Site kita. Dan kita drop dekat sini. Tak suka nampak hitam ni tak apa. Eh, kejap eh. Okay, kita tekan 2 kali. Sampai sini kita boleh adjust gambar. Kita naik atas sikit bahan PDP. Okay. Lepas tu Google Classroom. Kita nak ikon Google Classroom pun ada. Saya dah simpan. Dekat dalam komputer saya boleh ambil juga ikon. Pelbagai jenis ikon ada, kita boleh ambil lah. So ini Google Classroom. Okay, automatically dia akan masuk. Adjust lah cikgu, kita adjust sikit size dia. Supaya dia sama kan dengan kawan sebelah dia. Ha, macam tu. Sekejap eh. Okay. Ataupun aplikasi digital, kita boleh select kat sini. Boleh lah yang ni. Ha. Kita ambil je lah mana yang ada kan. Alright. Okay, aplikasi digital. Okay, so sekarang cikgu gambar ini kita tak naklah sekadar gambar. Kita nak bila pelajar klik gambar ni terus pergi kepada page yang kedua.
Tapi sebelum kita linkkan kepada page seterusnya, kita kena buka lagi page satu lagi. Cikgu tengok ya cikgu, kat bahagian menu kita ni kosong. Sebab kita baru ada satu saja. Kita pergi dekat page. Okay. Dekat sini. Ha, ni gerakkan cursor ke bawah ni. Tambah ni. Pluskan kat situ. Saya letak bahan PDP. Okay, done. Okay, saya ada satu lagi tadi. Google Classroom, saya nak linkkan saja dengan Google Classroom. Saya tak nak masuk page. Saya nak bahan digital. Eh, apa tadi? Digital. Bahan digital. Aplikasi. Aplikasi digital. Okay, ha, kita buka ke satu. Kita tunjuk sekejap je. Video YouTube. Contoh kan, video YouTube ni saya suka compile kan. Contoh chapter 1, mana-mana perkongsian luar dan dalam negara, video yang menarik yang boleh bagi kefahaman yang lebih kepada pelajar, kita boleh sharekan dalam site ini. Okay. Dan untuk pengaturan cikgu-cikgu, untuk masuk gambar semua tak ada masalah, boleh drag and drop. Tapi untuk masukkan video, video mesti melalui link YouTube. Okay. Okay, so kita klik bahan PDP tadi. Okay, kita nampak kita dah ada kita punya ni lah background. Alright, so bawah bahan PDP ini kita ada page kedua, page ketiga dan page keempat. Kita nak buat sub page pula. Bahan PDP ni saya nak dia terbahagi kepada beberapa chapter. So kita tekan dekat sini cikgu, kalau cikgu gerakkan cursor ni akan ada ni lah titik tiga bertindih ataupun kita panggil apa ni Oreo icon eh. Ada yang panggil Oreo icon. Okay, so kita nampak kat sini add sub page. Saya sati pun akan pun boleh. Ah, sate. Ah, sate pun boleh, popcorn ke apa-apalah kan. Okay, situ it go. Okay, chapter 1. Saya letaklah 2 chapter. Okay, saya laju-laju sikit ni supaya kawan saya ada peluang untuk bercakap. Okay. Alright. Eh, okay. Cikgu tengok sini. Ni ada satu masalah lah. Eh, saya tak nak chapter 2 ni bawah sub page chapter 1. Jangan risau cikgu. Okay, tadi kita silap. Kita pergi tekan kat sini. Kita boleh drag. Drag saja. Drag ini bawa ni atas. Nampak tak? Dia dah hilang. Dia dah tak jadi dah. Bawah subtopic chapter 1. Chapter 1 ni kita bawa ni atas balik. Okay, kita rearrange. Tolak-tolak je cikgu. Kita boleh rearrange. Tak ada masalah. Okay, so chapter 1 kat sini kita boleh masukkan kandungan. Kita dah masuk insert page, kita masukkan link icon. Mana home tadi? Okay, icon kita dah buat. Kita nak bila pelajar klik terus pergi pada page 2. Kita buat beberapa pilihan lah. Pelajar boleh tekan ke atas pun tak ada masalah. Pelajar ni kan suka macam cikgu, saya tak nampak lah ada dekat atas. Dia punya tak nampak tu kita sediakan dekat bawah. Bahan PDP. Takkan tak boleh nampak besar-besar macam ni bahan PDP kan? Okay, so kita tekan dekat sini. Tekan gambar tu cikgu. Apa yang akan keluar? Sekejap cikgu. Okay. So kita boleh crop, kita boleh uncrop. Kita ada nak buang, delete gambar ni. Delete semua ni. Ataupun kita insert page. Automatic cikgu, page yang kita buat tadi terus masuk. Jangan letak chapter 1 sebab kita nak directkan pelajar kita kepada bahan PDP. Klik bahan PDP. Jangan lupa pula untuk kita klik apply. Okay, Google Classroom. Cikgu saya tak pandai lah nak masuk Google Classroom sebab tu homework saya tak buat. Oh, tak ada masalah ya pelajar-pelajar. Cikgu dah siapkan awak punya link kat sini. Okay, so kita type lah Google. Ni Google. Eh, salah. Sorry, maaf. Classroom.google.com kan? Ni kita dah siapkan link, kita copy, kita masukkan dalam site kita. Tak ada masalah, tak jumpa ikon ke apa ke, kita masukkan sekali dekat sini. Okay. Dan aplikasi digital, saya nak dia pergi dekat page ni. Di mana dekat dalam page aplikasi digital ni, saya akan letakkan Padlet, Blank Space, Edpuzzle, Quizzes, Kahoot. Saya nak pelajar saya explore semua tu. Okay, sebelum saya bagi tugasan. So dia tahulah. Okay, so kita insert link. Okay, mana kita punya aplikasi digital? Scroll ke bawah. Okay, gerakkan kita punya ni, scroll ke bawah. Mesti ada, dia takkan hilang. Kalau hilang tu bukan dekat Google site lah tu cikgu buat tu. Kat tempat lain lah tu nama eh. Okay, so kita apply kat sini. Okay. Alright, so dah siap semua ni. Kalau kita preview, mesti boleh tekan. Alright. Okay. Okay, saya rasa saya nak cakap sikit lagi. Satu lagi saya nak buat kalender.
Okey. Saya nak buat satu lagi bahagian, iaitu bahagian kalender, di mana pelajar, bila pelajar nak buat temu janji, macam pelajar-pelajar kolej matrikulasi, bila mereka nak buat temu janji face to face, tapi sekarang disebabkan PKPP ni, kita boleh buat online lah atau one to one. Dia still lagi nak one to one, kita boleh bookkan dia punya waktu berdasarkan kalender kita. Okay, so cikgu-cikgu boleh explore Google Calendar dan menarik, sangat menarik, dan kita boleh insertkan dalam kita punya Google site di mana pelajar boleh tengok waktu kita busy dengan waktu dia tak busy. Jadi kalender saya pada malam ini, saya dah setkan. Kalau saya ada bengkel, saya ada kursus, saya ada apa-apa yang tidak berkaitan dengan pelajar, saya setkan dia sebagai busy. Tapi kalau pelajar book, contoh nama Fatimah, Aisyah dia book, saya akan letak kat situ nama dia. So kawan-kawan dia boleh nampak lah. Oh, rajinlah Fatimah ni datang kan, nama dia je kat situ. Okay, itu memberi semangat sebenarnya kepada pelajar. Dan juga bila kita buat macam tu, nama dia ada dalam tu, dia lagi bertanggungjawab. Dia dah janji dengan kita, dia mesti datang. Okay, secara dia cikgu, saya nak ini sebagai kalender. Tak payah buat lagi sekali insert, cikgu copy saja cikgu. Okay, kandungan ni cikgu copy saja duplicate section. Ha, dah dua ni cikgu tukar dulu kepada kalender. Okay. Contoh kalender, cikgu letaklah kat bawah. Okay, so bila kita letak kalender, kita insert dekat sini, cikgu scroll sampai bawah, akan jumpa kalender. Akan keluarlah semua kalender yang telah kita bina. Okay, so saya dah sediakan khas satu kalender di mana kalender temu janji pelajar. Saya pun klik insert dekat sini. Okay. Okay, kita besarkan sikit sebab kita nak bagi pelajar tengok kan. Okay, ataupun lepas tu kita cakap lah, kalau awak tengok kalender saya, saya free, awak WhatsApp saya. Saya pun nak masukkan lah ikon WhatsApp supaya dia klik saja, dia terus sampai kepada link WhatsApp saya. Upload, sekejap go. Upload, ni WhatsApp. Okay, saya nak dia klik je nanti sini, dia terus pergi dekat saya punya nombor. Dia terus boleh book lah kalau dia tengok saya free. Okay, macam ni. Sini cikgu boleh letaklah apa-apa. Okay. Tak sebab pun boleh, satu lagi. Okay, sila refer jadual untuk temu janji. Contohnya kan. Sila refer, sila rujuk kalender di bawah untuk urusan temu janji. Dan klik icon di sebelah. Dan klik icon di sebelah. Okay. Alright. Okay, so bahagian sini nampak blank. Cikgu jangan lupa tekan kat sini. Tekan setting cikgu. Setting, show title, show date. Kita nak apa lagi? Mode kita ni kita tak nak dalam mode agenda. Saya suka dalam mode month supaya pelajar saya nampak. Done. Okay. So ini kalender saya cikgu. Okay, cikgu boleh tengok ini adalah aktiviti yang pelajar tidak akan nampak. Saya dah setkan dekat Google Calendar, pelajar akan nampak ini busy. Gamifikasi, KPM, Laksi, ni semua busy. Tetapi, bagi, sebab ini email saya memang nampak lah. Kalau email pelajar, dia tak akan nampak. Okay, macam mana saya nak tunjuk. Okay, sekejap cikgu, saya publish dulu. Okay, saya copy link. Saya buka dekat incognito. Okay, cikgu boleh tengok lah. Okay, dalam dari pandangan pelajar. Okay, ini site yang kita dah buat tadi. Okay. Okay, nampak cikgu? Sini semua busy. Pelajar tak nampak pun program saya, tapi dia, saya busy lah waktu ni, dia tak boleh book. Tetapi untuk sini saya bagi dia tengok, nampak? Student consultation nama dia Aina, S1 to P2 daripada practicum S1 to P2. Dia mesti datang, dia dah janji ni 12.30 sampai pukul 1. Okay, so ini memberi motivasi kepada pelajar bila nampak nama dia naik tu. Okay, dia akan berlumba-lumba lah kan. Asyik Aina je pergi kan, nanti Abu pun nak pergi juga. So dia akan nak nama dia naik kat situ. So bagi saya ini menarik dan saya ingin berkongsi lah dengan kawan-kawan untuk sharekan Google Calendar So ini gambar ni, klik link. Link apa nak masukkan kat sini cikgu? Kita masukkan link WhatsApp kita lah. Bila klik pada link sini, gambar ni, dia akan terus kepada WhatsApp kita. Okay. Okay, ni sudah cikgu. Okay, kita nak masuk bahan sikit je.
Ini saya tunjuk sikit, saya tunjuk sikit laju-laju. Sebabnya masa pun tak ada. Okay, chapter 1. Okay, saya tak suka lah gambar gerak-gerak ni. Cukuplah ada gerak-gerak dekat home tadi kan. Saya nak delete cikgu, saya delete. Kenapa saya nak delete? Sebab kalau cikgu-cikgu nak buat sendiri header dia, cikgu boleh buat. Macam saya dah sediakan satu. Chapter 1, apa tajuk dia? Pelajar buka, saya masukkan terus physical quantities and measurements. Okay, so dekat sini saya masukkan chapter 1. Jadi nampak organize lah bahan-bahan tu. Okay, tunggu sekejap. Okay, nampak situ. Okay, so kita nak masukkan apa dekat sini? Saya nak masukkan nota, nota kuliah contohnya. Okay, saya insert. Okay, saya letak textbox satu dulu. Nota kuliah. Okay, saya boldkan dulu. Okay, saya suka letak kat tengah. Saya letak kat tengah. Okay, so nota kuliah saya semua saya dah simpan dalam drive. Okay, so tak adalah penuh kita punya laptop kan. Okay, kita insert, kita tekan drive. Sekejap ya cikgu. Okay, contohlah ini saya dah kumpulkan dalam satu bahagian. Contoh saya nak chapter 1 punya nota, saya pun insert lah dekat sini. Okay, kita adjust. Tak nak besar sangat, nak kecil sikit pun boleh, tak ada masalah. Okay. Okay, contoh nota kuliah, lepas tu saya nak masuk, ini saya nak letaklah warna merah. Bolehlah warna merah kan? Okay, lepas tu saya nak ni copy, saya nak letak dia nota tuturan. Okay, contoh cikgu saya pun dragkan dia ke bawah. Okay, sama juga cikgu, masukkan saja daripada insert pergi kepada drive. Okay, cari kita punya file yang kita dah simpan. Okay, kita masukkan saja. Okay, kita masukkan nota. Okay, contoh contoh cikgu, saya masukkan. Okay, kenapa saya nak masuk buat banyak ni? Saya nak tunjuk satu benda. Okay, satu perkara yang cikgu perlu tahu. Okay. Okay, contoh last sekali saya suka masuk kalau ikut chapter, contohlah saya ada buat apa-apa quiz kan ataupun soalan tambahan. Okay, saya nak masuk Padlet. Padlet bawah ni. Padlet ni contest. Okay. Right. So, kita pergi. Macam mana kita nak masuk Padlet kita dalam ni cikgu? Kita buka dekat Padlet. Okay. Lepas tu kita pilih lah. Ini Padlet yang saya dah buat. Hasil kerja pelajar penyelesaian soalan. Okay. Saya pergi dekat sini. Saya buka. Padlet telah menyediakan satu bahagian di mana kita boleh share melalui embedded code. Embed in your blog. Copy saja cikgu. Copy. Lepas tu pergi dekat site kita. Kita pastekan saja. Saya tak tekan pun insert embed. Tadi saya ajar kan, kita tekan insert embed. Kali ni cikgu, saya tekan saja control V. Tak keluar pula dia. Ni main-main ni. Copy balik. Okay. Control V cikgu. Control V. So dia akan automatic keluar. Kita pun tekan next. So inilah rupanya kita pun letak. Okay. Okay cikgu, so kat sini. Okay, ini macam ini saya masukkan semua kan, chapter 1, chapter 2. Kalau boleh kita ikut soalan lah. Soalan macam ni pembentangan pelajar kan. Ikut chapter, masukkan kat sini. Bestnya Padlet ni sebab kita boleh masuk video kat sini, pelajar pun boleh komen kan. Dia tak berat lah kat sini. Okay, so sekarang cikgu, kalau kita masukkan banyak nota kuliah, nota tuturan, soalan tutorial, Padlet ni contest, contoh mind map pelajar terbaik, banyak sampai ke bawah, penat cikgu pelajar nak scroll. Kadang-kadang dia malas nak scroll sampai bawah. Okay, so apa yang kita boleh buat, kita boleh pilih ini cikgu. Nampak sini table of content. Jadi kita tekan ini saja, semua tajuk-tajuk kita tadi. Tapi make sure yang ni kena tukar kepada heading lah, kasi besar sikit. Bold. Ni syarat dia kena ini kena tukar tu cikgu. Normal text ni tukar kepada heading. Saya boldkan dia, ni pun sama. Saya lupa tadi nak bold. Sorry, heading. Lepas tu saya bold. Okay. Saya pun masukkan dekat sini, saya pun tekan. Automatic cikgu. Atas ni dia terus jadi macam ni. Tak adalah pelajar tu dia tak nak scroll sampai bawah kan. Dibuatnya ni ada 10 item.
bawah sekali dia nak check keputusan kontes ke, dia nak tengok mind map dia terpilih ke tak kan. Tak adalah dia kena scroll ke bawah, dia just tekan saja mana yang dia nak pergi. Kalau nampak kosong, tak suka kosong, cikgu letaklah apa-apa cikgu nak letak eh. Ha, macam tadilah yang kita buat. Okay. Okay, last sekali cikgu. Ini betul-betul last sebabnya saya rasa masa saya pun dah lebih. Okay, saya nak tunjuk sikit aplikasi digital ni cikgu boleh masuklah gambar-gambar ni. Macam yang saya buat. Mana eh? Okay, ini yang dah siap eh. Saya tunjuk aplikasi digital. Ni cikgu eh. Aplikasi digital. Saya kumpulkan semua. Jangan kata tak tahu. Cakap pelajar. Jangan kata tak tahu eh. So, dia boleh nampaklah kat sini. Okay, cikgu. Last sekali adalah bahagian video. Okay, video YouTube di mana kita boleh combinekan semua video mengikut chapter. Contoh cikgu, saya nak rujukan dan soalan, aktiviti. Okay, rujukan dan soalan. Saya letak bawah rujukan dan soalan supaya nampak saya ada sumber YouTube. Bila saya tekan sumber YouTube ni, dia pergi kepada video chapter 1. Kita boleh buat video kita sendiri, tapi kalau kita jumpa, pelajar kan tak ada masa untuk cari video. Kadang-kadang kata tak ada masa, cikgu nak Google, tak tahu video mana yang bagus. Okay, kita masukkanlah video-video yang berkenaan dengan chapter 1. Okay, kalau saya tekan dekat sini tadi, rujukan saya, video, sumber YouTube saya chapter 2. Okay, terus saja dia keluar chapter 2. Kita boleh bagi pelajar-pelajar kita tengoklah. So kita dah sortkan siap-siap. Pelajar kita pun mudah. Dia tak rasa susah. Kita membantu pelajar kita melalui Google site ini. Saya rasalah eloklah saya berhenti di sini. Saya berhenti. Saya ingin mengucapkan tahniah tahniah dan syabas kepada puan moderator kita yang telah menerima anugerah daripada Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Melaka siang tadi. Tahniah diucapkan. Sebab saya rasa banyak lagi saya nak share, tapi macam takut nanti Puan Eli Suliana ni tak ada masa dia nak bercakap. Dia pun suka bercakap tu. Okay, saya serahkan kepada rakan saya. InsyaAllah cikgu, semoga perkongsian yang sikit ini boleh memberi manfaat dan boleh dikembangkan. Cikgu-cikgu boleh explore, boleh buat style sendiri dan cara sendiri. Sekian, terima kasih dari saya. Okay, alhamdulillah. Terima kasih pada Cikgu Syafika. Perkongsian yang sangat padat. Dia kata je sikit-sikit, tapi ya Allah ya Tuhanku. Saya boleh kata apa yang ada dalam Google site tu semua dia dah share dah sebenarnya. Di mana orang kadang-kadang tengok daripada awal, daripada atas, text box, image, Google Drive, sampai ke YouTube, sampai email carousel, semua dia masuk. Okay, alhamdulillah. Terima kasih pada Cikgu Syafika. Okay, tanpa membuang masa lagi, ayah kita menjemput Cikgu Eli Suriana untuk meneruskan sesi perkongsian pada hari ini, lebih khusus kepada Google Keep. InsyaAllah, dipersilakan. Cikgu Eli, on kan mic? Belum lagi on tu. Okay, Cikgu Eli sharing screen. Dia terkeluar tadi rasanya tadi, insyaAllah. Okay. Share the screen dah? Dah. Dah. Okay. Saya macam belum lagi tengok sini. Kejap ya. Kejap. Sebab tadi terkeluar tadi. Lupa. Okay, sambil itu saya baca sikit bagian komen. Okay, alhamdulillah. Okay, terima kasih mengucapkan tahniah. InsyaAllah. Sama-sama aura positif. InsyaAllah semua pun akan berpeluang seperti saya juga. Okay, Cikgu Beng-Beng ni kata padat dan interesting. Cikgu Syafika boleh tu kali kedua tu. Ramai yang suka tu yang Cikgu Syafika present hari ni. Semua nak jadi anak murid tu. Cikgu Nazata Sima, itulah Madam Syafika. Dah kenal ni kawan ni. Okay, insyaAllah. Okay, kita teruskan dengan Cikgu Eli Suliana. Okay. Tu dia. Silakan. Nampak screen saya? Ya, yeah, jelas. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh dan selamat malam. Terima kasih kepada moderator dan tahniah kepada Cikgu Syafika yang dah selesai present malam ni. Harap ada tenaga lagi lah yang dah mengantuk. Saya pun dah start mengantuk dah ni. Okay, rasanya saya tak ambil masa lama sangat sebab
yang saya nak share ni simple sikit lah nak compare dengan Google site tadi. Okay, so terlebih dahulu saya perkenalkan diri saya. Saya Eli Suliana binti Alias, berasal dari Tanjung Karang, Selangor, dan telah berkhidmat di Kolej Matrikulasi Melaka selama 10 tahun. Okay. Gelap tak dia. Alright. So untuk tajuk saya malam ni, dia adalah satu perkongsian yang ringkas sahaja. Saya nak share ataupun saya nak kongsi tentang satu aplikasi daripada Google yang dipanggil sebagai Google Keep. Okay, so pernah dengar ke tak pernah dengar Google Keep? Mungkin ada yang dah pernah guna, mungkin ada yang belum pernah guna lagi, tapi kita sama-samalah belajar malam ni, insyaAllah. Dia adalah satu perisian yang agak ringan dan mudah untuk kita gunakan di mana-mana sahaja. Okay, so apa sebenarnya Google Keep ni? Google Keep ni dia punya ikon macam bentuk mentol. Okay, so dia adalah satu aplikasi yang disediakan oleh Google. Nama pun Google Keep. Yang ada Google-Google kat depan ni, confirm lah memang Google lah yang sediakan. Okay, so dan dia boleh digunakan secara percuma. Okay, and then apa yang menariknya tentang Google Keep adalah kita boleh gunakan dia menggunakan handphone. And then kita boleh gunakan desktop, kita boleh gunakan laptop, boleh gunakan tab, apa-apa sahaja peranti elektronik. And data dalam handphone, contohlah kita masukkan dalam handphone, and then bila kita gunakan desktop ataupun laptop, data tu dia akan synchronize. Okay, so mudahlah untuk kita gunakan mana-mana peranti tapi isi kandungannya isi kandungan yang sama. So kepada yang belum tahu lagi apakah kegunaan Google Keep, dia ada beberapa kegunaan. Okay, yang pertama, secara asasnya Google Keep ni kita gunakan untuk menyimpan nota. Tapi nota tu boleh macam-macam bentuk lah. Sama ada kita nak simpan nota dalam bentuk teks boleh, nak simpan nota dalam bentuk image pun boleh, nak simpan dalam bentuk link pun boleh, ataupun kita nak buat dalam bentuk audio pun boleh. Cuma kalau audio untuk desktop, laptop tak ada. Kalau nak guna yang audio text, kita kalau nak guna audio, kita kena gunakan handphone. Okay, and then selain daripada nota-nota yang berbentuk teks, image, link, drawing dan audio, kita juga boleh buat senarai semak ataupun checklist. Yang paling saya selalu guna yang kedua ni, menggunakan dia punya senarai semak ataupun checklist. Okay, contohnya katakanlah esok kita kerja. So malam ni kita buat checklist dalam Google Keep guna handphone. Kita dah rancang lah. Esok katakanlah sampai-sampai tu kita nak sediakan bahan PDP ke, kita nak marking ke. So apa-apa planning kita untuk esok, kita dah masukkan dalam checklist Google Keep menggunakan handphone. Tapi esok bila sampai tempat kerja, kita buka laptop ataupun kita buka desktop, kita boleh nampak checklist yang sama yang kita dah buat dalam handphone tadi. So benda yang synchronize ni saya rasa sangat membantu kita lah untuk organize kita punya kerja-kerja seharian. Okay. Dan kita juga boleh berkongsi nota ataupun checklist yang kita buat tu dengan orang lain. Contohnya, katakanlah saya adalah penyelaras sesuatu program, and then saya nak buat satu checklist ataupun satu senarai semak untuk semua ahli jawatan kuasa di bawah saya. So saya buat senarai semak dalam Google Keep and saya sharekan benda tu dengan semua ahli jawatan kuasa. So siapa-siapa yang dah settle kerja, dia akan pada checklist yang kita buat. So senanglah untuk kita follow up semua checklist-checklist yang perlu dilaksanakan dalam sesebuah kerja jawatan kuasa yang melibatkan ramai orang ataupun kerja berkumpulan. Okay. And then apa lagi ada? Ada reminder. Okay, katakanlah minggu depan ada program. So as a penyelaras, saya nak semua settle sebelum tarikh program. So setiap pagi saya nak bagi notification untuk semua ahli jawatan kuasa saya. So kita boleh set masa.
Bila masa kita set tu akan keluar notification lah dekat kita punya handphone. So tak ada, boleh follow up dengan mudah lah maksudnya. Okay, and then yang last sekali adalah OCR. Okay, dalam Google Keep, OCR dipanggil sebagai Grab Image Text. Okay, maksudnya kalau kita ada satu notes dalam bentuk image dan image tu ada teks kat dalam dia. Okay, so kita nak tarik teks tu, kita nak keluarkan teks tu daripada image tu, kita tak nak gambar, kita nak teks dia sahaja. So kita boleh gunakan function grab image text. Okay, so yang ini saya ceritakan sekali lalu, nanti kita akan buat hands on bersama-sama lah bagi nampak sikit. Okay. Dan apa yang menariknya Google Keep, semua nota ataupun checklist ataupun apa-apa sahaja yang kita simpan dalam Google Keep, kita boleh simpan mengikut folder. Okay, so kita macam dalam komputer lah, kita buat folder-folder kan. Okay, so dalam Google Keep pun boleh buat folder juga. Tapi kita tak panggil folder. Dalam Google Keep, kita panggil dia sebagai label. Okay, and then kita boleh warnakan semua nota-nota kita. Okay, so nampak lebih tersusun, lebih sistematik, lebih organized lah maksudnya. Okay, so tadi saya kata kita boleh gunakan Google Keep melalui handphone ataupun desktop ataupun laptop kan? Okay, tapi macam mana kita nak cari? Macam mana kita nak dapatkan application Google Keep tu? Okay. Kita punya handphone, ada orang guna sistem Android. Ada orang guna iPhone yang menggunakan sistem iOS. Okay. So, sama je, apa-apa perisian pun kita kena install dia. Cuma cara nak install, kalau kita guna Android, kita akan cari dekat Play Store lah. Kalau kita gunakan iPhone, kita akan cari dekat App Store. Search sahaja Google Keep. Nanti akan nampak yang gambar mentol tu. Kalau jumpa gambar mentol tu, betul lah tu. Itulah Google Keep. So installkan sahaja. Kalau guna handphone atau tablet sahaja yang perlu install. Tapi kalau kita gunakan desktop ataupun laptop, tak payah install pun. Sebab dalam laptop kita ataupun dalam desktop kita, kan memang dah ada Google Chrome. So daripada Google Chrome kita boleh terus pergi kepada Google Keep. Tak payah nak install pun. Nah, kalau guna handphone sahaja ataupun guna tablet sahaja kita perlu install. Kalau guna desktop ataupun laptop tak perlu install. Okay, tapi macam mana cara dia nak dapatkan dekat laptop ataupun desktop ni? Okay, ada dua cara. Sama macam Cikgu Syafiqah share tentang Google Site tadi. Cara untuk dapatkan application Google biasanya sama je. Dia akan ada dua cara. Cara yang pertama, kita typekan sahaja URL dalam Omnibox kita. Okay. So, kita typekan keep.google.com. Okay, dan kita enter je. Nanti kita terus akan sampai kepada front page Google Keep. Okay. Kalau kita tak suka nak type-type panjang-panjang ni, kita boleh dapatkan terus melalui Waffle. Okay. Sama macam Cikgu Syafiqah cakap tadi kan. Boleh dapatkan apps Google daripada Waffle. Okay. So Waffle tu adalah benda yang ni. Apa nama ni? Icon yang ada 9 titik ni. Saya klik sahaja dekat icon 9 titik ni. Kita akan nampak semua aplikasi-aplikasi Google. Ada banyak lah. Okay. So kita cari sahaja Keep. Nampak dah Keep ni, kita klikkan sahaja. Kita akan dibawa ke paparan yang sama macam kita type dekat Omnibox tadi. Okay, tak perlu install tau. Terus sahaja cari dekat Chrome. Okay. Inilah dia paparan utama Google Keep. So kalau klik je Google Keep, inilah yang kita akan nampak. Okay. Cuma tadi saya kata Google Keep tak perlu install. Tapi ada satu tambahan, okay. Ada satu extension yang mana kalau kita tambah extension tu dalam Google Chrome kita, dia akan menyebabkan kita boleh gunakan Google Keep tu dengan lebih maksimum ataupun dengan lebih mudah lah sebenarnya. Okay, which is dengan satu klik sahaja kita boleh simpan semua notes-notes kita dalam bentuk picture ke, dalam bentuk link ke, terus masuk dalam Google Keep
tanpa copy and paste. Okay, so dekat sini saya dah tunjukkan langkah-langkah macam mana kita nak dapatkan extension Google Keep tersebut. Okay, yang pertama kita type sahaja Chrome Web Store ataupun nak type terus Chrome extension pun boleh juga. Okay, and then search Google Keep, then kita boleh add to Chrome. So bila extension tu dah dimasukkan dalam Chrome, kita boleh nampak extension tu dekat hujung kanan sebelah atas. Nanti kita akan buat hands on lah, sebab kalau tengok slide dia macam tak berapa nampak kan macam mana. Okay, then habis slide saya. Jom kita cuba gunakan Google Keep bersama-sama. Okay, kita tengok sama-sama. Okay, saya tutup. Okay, jap. Okay. Okay, so kita punya Google Chrome, kadang-kadang kita ada banyak Google account kan? Okay, so kalau kita nak synchronize-kan kita punya data daripada handphone dengan kita punya laptop ataupun desktop, make sure kita buka Google Keep dengan account Google yang sama. Okay, contohnya kita ada account peribadi Google kan, yang elisuliana@gmail.com contohnya, itu adalah my personal account. Tapi untuk hari ni saya akan gunakan account MOE saya, sebab account MOE saya masih belum pernah gunakan Keep lagi. Sebelum ni saya guna Keep guna account personal. So cikgu-cikgu semua boleh nampak lah macam mana cara untuk kita gunakan Keep daripada awal, daripada dia betul-betul kosong tak ada apa-apa. Okay, ada berapa cara tadi? Baik, baik. Ada berapa cara tadi nak dapatkan Google Keep? Ada dua cara. Satu, sama ada saya nak gunakan Omnibox. Satu lagi, saya gunakan Google Apps. Katakanlah saya nak guna Waffle je, cepat sikit. Okay, so klik je dekat Waffle ni. Search, okay, scroll sampai bawah. Ha, nampak ni, ada gambar mentol. Ha, jumpa gambar mentol, ada tulis Keep tu. Google Keep lah namanya. Okay, so klikkan sahaja. Okay, kita klik, dia akan terus bawa kita kepada paparan utama Google Keep. Okay, so apa yang ada dekat Google Keep ni? Kalau kita tengok di bahagian sebelah kiri sekali, ada satu, dia tulis notes. Okay, notes ni kalau kita tak klik pun, itulah sebenarnya paparan utama kita. Okay, kalau kita klik pun dia akan nampak benda yang sama ni lah, sebab inilah paparan utama bagi Google Keep. Okay, and then di bawah notes kita ada reminder. Okay, so reminder ni maksudnya kalau kita ada buat notes ataupun checklist yang kita setkan masa ataupun kita setkan dia punya reminder lah. Alright. And then ada edit label. Okay, edit label ni adalah tempat yang pertama kita akan usik bila kita masuk dalam Google Keep, sebab kita boleh buat folder dalam Keep menggunakan edit label. Okay, lagi sekali, dalam Google Keep folder tu dipanggil sebagai label. Okay, contohlah, saya klik edit label tadi, so kita boleh katakanlah saya nak buat folder satu untuk work. Okay, and then saya nak buat apa lagi? Bahan PDP. Okay. Dan okay. Label ni tak kisahlah berapa banyak pun kita nak buat. Okay. Terpulang kepada cara untuk kita organize semua bahan-bahan kita. Sama macam kita susun kita punya folder dalam kita punya komputer, macam itulah kita susun folder kita ataupun label kita dalam Google Keep. Okay, hari ni saya tambah, saya buat dua label je, tapi actually kalau kawan-kawan semua nak buat label banyak-banyak pun boleh. Okay, tambah je, tekan je edit label ni, kita boleh rename, kita boleh tambah label-label ni bila-bila masa. Okay, and then di bawah edit label kita ada function archive. Okay, archive ni kita biasanya kita akan gunakan bila kita tak nak paparan utama kita terlalu serabut dengan nota yang banyak. Okay, nanti saya akan tunjukkan contoh bila paparan ni dah penuh, so macam ni saya nak clearkan and then masukkan dalam archive. Okay,
bawah archive kita ada trash. Gambar tong sampah ni adalah bila kita dah delete nota kita. Bila kita dah delete nota, nota hanya akan disimpan di sini selama 7 hari sahaja. Selepas 7 hari, automatik benda yang kita delete tu akan hilang. Kenapa dia nak bagi tempoh 7 hari ni? Google ni baik juga sebenarnya. Dia takut kita ter-delete. Kalau kita ter-delete, jangan risau, kita boleh selamatkan lagi benda yang kita delete tu sebab dalam masa 7 hari lah tapi kalau dah lepas 7 hari memang tak dapat lah. Okay, so dalam masa 7 hari boleh restore balik kalau kita nak semula. Okay, so itu adalah bahagian sebelah kiri. Dia tak banyak benda sangat dalam Google Keep ni, sebab tu saya rasa dia mudah dan senang untuk kita gunakan. Okay, okay, kita pergi belah atas pula. Okay, kat sini ada button search. Kalau nota kita terlalu banyak, kita boleh search lah kat sini nak cari nota tu balik. Okay, and then ada button refresh. Okay, ada yang ni kalau kita nak ubah paparan. Ni sebab tak ada paparan lagi, saya tak boleh tunjuk kan. Nanti kalau dah ada paparan, kita boleh guna benda ni. Okay, and then setting. Setting ni, satu, enable dark theme. Kalau cikgu-cikgu berminat background dark. Macam ni. Tapi saya tak berapa minat. Saya suka yang putih tadi tu. Saya disable balik eh. Okay. And then apa lagi ada? Ada send feedback, ada help, ada app download. Okay. Yang ni, keyboard shortcut. Okay. Keyboard shortcut ni dia dah senaraikan siap-siap kat kita sebab ada orang dia tak suka guna mouse. Dia sangat tak suka guna mouse. So dia akan membiasakan diri dia untuk gunakan semua keyboard shortcut yang ada. So cikgu-cikgu boleh tengoklah apa je contoh-contoh keyboard shortcut and boleh try gunalah nanti. Okay. And then ada Google Apps Waffle ni, kalau kita klik akan keluarlah senarai-senarai application Google. Okay, and then kat hujung sekali yang ni. Yang ini sebenarnya adalah kita punya account, kita tengah guna account yang mana. So kalau saya guna Google Keep, saya akan sentiasa tengok gambar kat atas ni adalah account saya yang mana satu, sebab kita ada banyak account. Tadi kan ada account personal, kalau join EDD ada account EDD, and then dekat office ada account MOE, ada account macam-macam account lah. Okay, so kita boleh gunakan Google Keep pada mana-mana Google account yang kita nak. So, kalau kita ada 3 account, setiap account tu boleh ada Google Keep yang berbeza-beza. Okay, so kita tengok contohlah. Kejap. Saya nak install, saya nak tunjukkan macam mana saya nak install extension tadi. Bukan install, saya nak tambah dalam Chrome saya extension. Maaf. Add on. Add on. Terima kasih Cikgu Kelly. Chrome extension . Okay, Chrome extension ni terpulang kepada cikgu-cikgu lah. Kalau tak nak pun tak apa sebenarnya. Okay, tapi nanti saya akan tunjukkan kenapa saya rasa benda ni seronok. Extension ni seronok. Okay, ni nampak extension untuk Chrome Web Store. Extension dalam Chrome Web Store. Okay, kita klik je. Okay, dan kita search je Google Keep. Okay, enter. Okay, so ada banyak lah. Sebenarnya ada beberapa extension, ada 3 Ada 3 extension. Tapi untuk malam ni, saya tunjukkan satu extension je dulu. Yang lagi 2 ni cikgu boleh explore sendirilah nanti . Okay, saya add to Chrome. Okay, add extension. Okay, bila kita dah add extension, kita akan tengok dekat atas ni, dekat bahagian sebelah kanan atas, ada simbol extension. Icon extension ni, kita klik je, dia akan keluar kita punya extension, add-on extension . So, kita pinkan dia. Kalau kita tak pin, kita tak akan nampak icon tu keluar kat atas ni. Okay, kita kena klik dekat pin ni. Bila saya pinkan, barulah gambar mentol ni akan keluar kat atas ni. Okay, ni kelabu lagi sebab kita belum guna. Nanti kita guna, nanti dia akan warna kuning. Okay, so dah siap. Tangkah. Okay, patah balik dekat Google Keep. Okay, tadi saya kata Google Keep ni boleh buat beberapa benda kan. So, yang pertama saya akan share macam mana kita nak buat checklist menggunakan Google Keep ni. So, kat bahagian tengah ni ada tulis
take a note. Okay, and then ada tiga ikon ni. Satu new list, and then ada new note with drawing, and then ada new note with image. Okay, kalau kita nak buat checklist, kita akan pilih yang ni. New list. Klik je. Okay, so bagilah tajuk sikit. Katakanlah apa, kita nak buat checklist untuk program gotong royong. Okay, so apa je kena buat? Katakanlah saya tengah, saya jadi penjelas program ni. Saya nak minta JK saya untuk cari peserta. Okay, and then saya nak minta SU saya keluarkan memo. And then saya nak JK penyediaan bahan untuk sediakan gunting. Gunting pula. Apa nak guna gunting eh? Penyapu. Guna penyapu apa lagi ya? Mop contohnya. Dah lah. Cukup lah tu. Okay, so kalau kat sini katakanlah yang pertama cari peserta ni JK lain. Yang buat memo JK lain. Tapi yang nak sediakan penyapu dengan mop ni dia under JK penyediaan bahan kan? Okay, so saya boleh drag dia ke tengah. Nak menunjukkan yang penyapu dengan mop ni JK penyediaan bahan yang kena sediakan. Okay. Siaplah checklist saya. Program gotong royong. Cari peserta, memo, penyediaan bahan, penyapu, mop. Tapi macam kusam je warnanya putih kan? Okay, saya buka balik. Klik balik, saya nak edit. Okay. Saya tengok kat bawah ni ada banyak ikon. So, kita explore lah ikon-ikon ni satu per satu. Okay, ikon yang pertama, ikon loceng. Okay, ikon loceng ni adalah remind me. Maksudnya, kita nak buat reminder lah. Okay, saya nak serang saya punya JK. Setiap pagi saya nak semua JK saya akan dapat notification ni. So dia akan keluar lah dekat dia punya handphone notification nanti. Okay, tomorrow pukul 8. Okay, esok pukul 8 pagi. And then, mana tadi ni? Jap. Okay, esok pukul 8 pagi tapi tak nak esok je. Nak suruh tiap-tiap hari ingatkan. Okay, daily. Bila kita repeat ni, daily, so setiap hari lah, setiap pagi akan keluar notification kat handphone nanti. So tak ada berlaku keterlupaan untuk JK-JK saya settlekan semua benda. Okay, and senanglah untuk saya follow up. Okay, saya dah siapkan reminder. And then kalau yang kedua ni adalah collaborator. Kalau saya tak masukkan collaborator ni, macam mana JK saya nak tahu apa yang diorang kena buat? So diorang tak akan dapat checklist ni selagi saya tak masukkan diorang dalam collaborator, sebagai collaborator. Okay, sekarang saya tekan. Saya klik collaborator. Okay, dengan syarat saya kena tahulah email-email mereka. So saya kena masukkan email. Tapi untuk malam ni sebab saya nak tunjukkan contoh bila kita dah share, saya masukkan saya punya account lagi satu lah. Saya nak gmail.com, katakanlah ini orang lain lah sebenarnya eh. Save. Okay, so saya dah sharekan benda ni dengan calisliana@gmail.com tu. Okay, so tadi dah masukkan reminder, dah masukkan collaborator. Yang ni color. Color ni nak bagi cantik sikit, kita tukarlah. Tak adalah dia kusam sangat. Kuning. Okay, and then kalau rasa macam nak letak gambar lah, macam tak cantik je checklist ni tanpa gambar. Okay, kita boleh add image. Okay, nak masukkan image dalam Google Keep ada dua cara. Satu, kita masukkan menggunakan add image. Satu lagi, menggunakan add-on extension tadi tu. Okay, untuk yang ni, saya akan tunjukkan melalui add image dulu. Okay, tapi dengan syarat add image ni mesti dah download lah. Gambar tu mesti dah ada dalam kita punya komputer. Mana gotong royong? Masuklah gambar gotong royong. Okay, suruh sediakan penyapu dengan mop kat atas gambar cangkul pula. Okay, alright, dah siap, dah lawa. Okay, pergi lagi kanan, ada apa lagi? Archive. Baru buat, takkanlah nak archive kan? Nanti kejap, archive ni kita tak usik dulu. Okay, pergi lagi kanan, kita akan nampak ada traffic light button. Okay, so traffic light ni bila kita tekan sebenarnya ada beberapa lagi kegunaan dalam Google Keep ni. Okay, contohnya saya takkanlah nak delete ya. Saya add label. Add label ni maksudnya
checklist ni saya nak masukkan dia dekat folder yang mana satu. Okay, adakah dia bahan PDP? Tak mungkin ya. Dia adalah work contohnya. Work ni umumlah kerja-kerja kita sebagai guru ataupun pensyarah. Okay, saya klik dekat work ni. Dan saya buka. Katakanlah saya buka kat work ni. Saya akan nampak checklist yang sama. Tapi kalau saya klik kat bahan PDP, saya jumpa tak nota tu? Saya takkan jumpalah sebab saya hanya masukkan dia dalam label work. Okay. So, ada dua cara sebenarnya untuk kita masukkan dalam label. Sama ada kita nak masukkan menggunakan add label tadi ataupun kita boleh gunakan hashtag. Itu saya gunakan untuk nota lagi satu lah nanti. Okay, so siaplah saya punya checklist yang pertama. Okay, nak tahu tak checklist ni betul ke orang yang kita dah share tadi dapat ataupun tak? Saya cuba buka saya punya account lagi satu. Okay. Okay, yang ni adalah Chrome saya untuk personal. Saya buka Google Keep. Ni bukan Google Keep yang MOE tadi tau. Ni Google Keep saya yang ni. Okay, kalau kita ada pinkan kita punya notes, dia tak akan berada pada paling atas lah sebab pin note ni akan berada paling atas. So kita kena scroll sikit. Scroll bawah so kita nampak. Yeay, dia nampak note ni. So ni kan checklist yang telah disediakan oleh Alice Liana yang BMMOE tadi kan. Yang ini adalah aliceliana@gmail.com. Anggaplah aliceliana@gmail.com ni ahli jawatan kuasa di bawah saya. Okay, so katakanlah saya dah sediakan dah memo. Saya klik. Bila saya klik tu, saya check bahagian memo tadi. Dia akan berada dekat bahagian complete item. So, saya pun close. Okay, so bila saya patah balik dekat account yang ni. Okay, kita check. Nampak tak? Ni dah tick dah. Siapa yang tick? Yang tick tadi orang yang kita share tu. So kalau kita buat perkongsian nota kita dengan rakan-rakan sekerja kita, dia akan menyebabkan kita mudahlah. Kadang-kadang kita guna WhatsApp kan nak buat checklist, and then siapa yang dah done boleh letak tanda write tu. So kalau ada 10 JK 10 kali nak kena copy paste benda tu. Okay, so kalau kita guna Google Keep dengan hanya satu senarai semak sahaja yang kita kongsikan, siapa-siapa yang dah done kerja dia boleh latik, tak perlu nak buat kerja banyak kali. Okay, itu adalah nota jenis yang pertama, nota berbentuk checklist. Okay, yang kedua, yang ni checklist dah. Yang kedua adalah nota berbentuk drawing. Okay, tapi drawing ni untuk desktop ataupun laptop tak sesuai lah. Biasanya yang ini saya gunakan tablet. Okay, kalau guna tab yang ada pen ataupun laptop-laptop yang touch screen yang ada pen tu, bolehlah buat drawing ni. Sebab kalau yang ini, buruklah pula kejadiannya nanti ya. Saja try. Okay, dah. Kita balik. Okay, so bila saya patah balik. Okay, and then saya nak letakkan label. Ni tiba-tiba masuk dekat label work eh. Remove label. Okay, tadi saya masukkan label menggunakan add label. Kali ni saya nak cuba masukkan notes ni dalam label saya ataupun dalam folder saya menggunakan satu lagi kaedah lain. Kita boleh gunakan hashtag. Tekan je hashtag akan keluar semua senarai folder ataupun senarai label yang kita ada. So kliklah. Okay. Close. Okay. Tak lawa eh. Kita tambahlah warna. Pink. Okay. So kalau kita tengok dekat notes depan ni adalah paparan utama. Kita akan nampak kedua-dua yang saya dah buat. Kalau saya pergi dekat label work ni pun saya akan nampak kedua-dua benda ni. Kalau saya klik bahan PDP saya takkan nampak apa-apa sebab kedua-dua nota saya tadi saya masukkan label work. Okay. So dah dua dah. Satu berbentuk checklist, satu berbentuk drawing. Okay, yang ketiga saya nak share kalau kita nak buat notes ataupun kita nak simpan notes yang berbentuk link. Okay,
Okay, kalau link katakanlah untuk PDP minggu depan nak ajar tajuk dimension of physical quantity. Okay, so kita buka je. You buka lah mana-mana URL pun. Okay, so katakanlah saya buka this website. So, kalaulah saya tak tambahkan, saya tak add on kan extension Google Keep tadi, saya kena buat secara manual. Saya kena klik dekat Omnibox ni, saya kena copy URL, saya kena patah balik dekat Google Keep, saya kena paste pula kat dalam ni. So dia jadi lambat. Kita nak yang cepat dan mudah je kan. Okay, so kalau kita dah buat add-on, dah tambah add-on Google Keep tadi yang kat sebelah kanan ni, kita cari mana gambar Google Keep. Ni. Kan gambar mentol ni, ikon mentol ni, kita klik je. So kita klik sekali, dia akan terus auto masuk dalam Google Keep kita. Okay, and kat sini kita boleh pilih kita nak masukkan dalam label yang mana. So katakanlah ini adalah saya punya website yang saya cari untuk kegunaan bahan PDP saya. Saya pilihlah label bahan PDP. Okay, and then keluar je. Kalau saya tutup ni, saya pergi balik dekat Google Keep saya, saya akan nampak terus saya punya link tadi. So, senanglah. Lagi sekali ya, saya tunjuk lagi sekali. Okay, dimension of physical quantity. Cari lain. Kita main pilih je. Macam lambat pula. Okay, lagi sekali saya tunjukkan. Kita pergi je dekat ikon belah kanan. Kalau kita dah add on kan Google Keep extension, okay, kita akan nampak ikon ni. Okay, save to keep. Nampak? Keluar ni pula ya. Main pilih je. Yang mana tadi? Okay, ni pun sama. Nak masukkan dalam bahan PDP. Dah. Tutup. So, tak adalah tiap-tiap kali kita cari URL, kita nak copy paste. Lambat kan? So, kalau kita dah letak add-on Google Keep ni, satu klik je. Kita klik dekat ikon Google Keep tu, terus URL tu masuk dalam ni. Dan siap-siap letak lagi dekat folder kita. Sebab tadi kita dah pilih folder mana kan? Okay? Ni kita pergi kat paparan utama balik. Notes. Paparan utama kita dah semakin banyak. Kenapa semakin banyak? Semua notes yang kita buat, walaupun dimasukkan dalam label-label ni, tapi dia tetap juga akan keluar dekat paparan utama. Okay. Link sudah, image sudah. Okay, saya nak tunjukkan yang last sekali, grab image text. Okay. Grab image text ni katakanlah saya cari mention lagi. Okay, dalam bentuk image. Okay, kita tak jumpa je. Momentum. Okay, nampak tak? Ada banyak sangat image. Saya nak cuba cari image yang ada teks dekat dalam tu. Okay, sebab saya nak tunjukkan macam mana saya boleh tarik teks daripada image tu. Okay, so mana tadi? Ni, atas ni. Yang ni pun mudah. Kalau kita dah add on Google Keep extension tadi tu, kita right click je dekat gambar yang kita nak, kita tak payah download pun. Di bawah ni tiba-tiba kita akan nampak Google Keep Chrome extension. Save image to keep. Kita buka eh. Gelak Cikgu Kelly. Bila berubah okay, pengacara masjid. Ya, cik you. Okay, enjoy. Saya simpan siap-siap kat bahan PDP saya. Okay, kita patah balik kat ni saya pangkah ni. Okay, mana dia hilang? Terus akan keluar image yang saya save tadi. Dan saya tadi dah masukkan label siap-siap. Saya masukkan dalam bahan PDP. Okay, saya nak image je, saya tak nak link. So kalau saya tak nak link ni, saya boleh delete link ni. Kalau saya rasa serabut link tu. Okay, so saya nak tunjukkan tadi grab image text. Sekarang ini dalam bentuk picture kan, dalam bentuk image. Okay, kita pergi dekat traffic light. Traffic light ni. Kita cari grab image text. Ni. Saya tekan ni. Klik kan?
Tengok. Dia keluar dalam bentuk tag. So kita boleh copy je. Tak payahlah kita nak tengok gambar tag satu-satu. Okay. So kita boleh copy. Kita copy masuklah dekat mana-mana tempat kita nak. Nak masuk dalam Word boleh, masuk PowerPoint boleh. Kalau kita nak masuk dalam Google Doc lagi senang. Okay. Tekan balik tadi tu. More tadi. Bawah grid image tag ada copy to Google Docs. Saya klik copy to Google Docs. Okay. Bila saya klik copy to Google Docs, automatically benda-benda ni semua akan termasuk dalam Google Docs. Okay, ni dek. Copy to Google Docs. Open doc. Saya klik open. Okay. Kan tadi? So dah boleh lah nak buat nota ke apa ke. Dah senang. Ni image yang asal boleh delete je sebab kita nak ayat dia. Okay. So mana tadi? Ah, ni. Okay. Dah. Okay. Itulah keempat-empat jenis nota yang saya sharekan. Satu berbentuk checklist. Okay. And then satu lagi berbentuk drawing. And then kita nak save URL. Okay. And then kita ada masukkan image. Kita boleh grab image text. Okay. Dan biasanya bila kita gunakan Google Keep, kita tak suka benda yang tak tersusun. Okay, so kita masukkan dalam label siap-siap. Okay, so ni saya dah masukkan dalam label work saya, dalam label bahan PDP saya. Okay, so kalau ada 15 link, senang je kumpulkan semua dekat dalam ni. Okay, katakanlah untuk chapter 1, semuanya kita colorkan warna purple. Yang untuk chapter tu, kita boleh gunakan warna lain. Itu ikut kreativiti cikgu-cikgu lah nak macam mana. Okay. Dan tadi saya kata saya akan tunjukkan function archive kan. Okay, archive ni, kita akan archivekan notes kita dekat bahagian paparan utama. Sebab kalau kata kita dah buat 50 notes, 50-50 duduk kat paparan utama ni. So kita pun macam serabut kan bila nampak terlalu banyak benda. Rasanya saya tak suka tengok terlalu banyak benda. So saya nak archivekan semuanya sekali. Okay. So control A. Kita dah select all. Okay. Select all, control A. Kita cari button archive ni. Ni ada button archive. Tekan je. Klik archive. Paparan utama kita dah kosong. Tapi janganlah cuak pula. Ya Allah, mana semua nota-nota aku dah hilang. Tak hilang. Okay, nota-nota tu masih berada dalam folder masing-masing walaupun kita dah archivekan sebab yang kita archivekan tu adalah daripada bahagian paparan utama. Kalau kita tak masukkan dalam label, kita tak jumpalah dekat dalam label-label ni. Tapi kalau kita dah masukkan dalam label, dia akan ada je dekat dalam semua label-label kita. Okay, yang ada reminder pun tak akan hilang. Walaupun saya dah archivekan tadi kan. Kalau ikutkan, semua note saya dah archivekan tadi. Tapi reminder yang masih on, kita dah setkan reminder. Walaupun archive, tapi reminder tu tak hilang pun. Dia masih ada. So, saya ada satu note saja yang saya setkan reminder tadi kan. Kalau ada banyak, semuanya akan terkumpul dalam bahagian reminder. So, kita tengok dekat archive tadi ya. Dekat archive ni adalah, so dia akan duduk selama-lamanya kat sini. Biar je lah sebab dia tak kacau kita pun. Sebab yang bila kita buka, kita tak nampak dia pun. Yang kita nampak adalah paparan utama. Okay, tapi kalau kata menyampah juga, saya tak nak lah, tak nak tengok lagi dah. Okay, kita bolehlah delete. Contoh saya delete yang ni eh. Delete. Bila saya delete, dia pergi dekat mana? Dia akan pergi dekat tong sampah trash ni. Okay, adalah yang saya dah delete tadi. Ni seperti yang saya bagi tahu tadi, dia hanya bertahan selama 7 hari sahaja. Lepas 7 hari dia akan auto hilang. Okay, saya rasa itu sahaja perkongsian saya untuk malam ni. Saya rasa dia adalah amat mudah untuk digunakan oleh semua rakan-rakan. Bolehlah gunakan sebab saya rasa dia amat bermanfaat untuk diri saya. Okay, so mulai esok bolehlah gunakan Google Keep ni. Kalau guna handphone ataupun tab, kena install lah. Kalau guna desktop je tak payah. Okay. So sekian, terima kasih. Saya serahkan semula kepada Cikgu Kelly. Assalamualaikum. Promote nampak ada share ke dengan Google? I enjoy dia. Alhamdulillah. Saya nak tambah sikit lah.
Okey, alhamdulillah. Terima kasih pada Cikgu Ellie pada malam ini hilang kita punya mengantuk. Dia buatnya suara-suara menarik dan juga perkongsian-perkongsian yang orang kata senang faham, mudah, simple. Para viewer pun kata Cikgu Ellie ni kelakarlah. Okey, sedikit perkongsian untuk rakan-rakan mengenai Google Keep tadi. Cikgu Ellie dah kongsikan banyak kelebihan Google Keep kan. Kalau nak buat soalan pun senang je. Kita ambil gambar dekat buku teks, kita grab dia punya teks kan. Okey, lepas tu selain daripada itu juga Google Keep ni juga sebenarnya kita boleh berkolaborasikan dengan Google Doc dan juga Google Slide. So rakan-rakan nak buat soalan ke, nak buat nota ke ataupun nak buat presentation ke boleh juga sebab dia boleh berkolaborasi bersama-sama. So lebih mudahlah, memudahkan tugas rakan-rakan di sekolah ataupun di organisasi masing-masing lah, insyaAllah. Okay. Alhamdulillah. 10.50. Cepat habis hari ni. Alhamdulillah. Terima kasih perkongsian pada Cikgu daripada Cikgu Syafiqah dan juga Cikgu Alisiana. Orang muda yang sangat bersemangat. Alhamdulillah saya sangat pun berbesar hati kerana kedua-dua ini sangat bersedia dengan presentation. Presentationnya pun lancar dan sangat teratur dan saya harap rakan-rakan di luar sana mendapat manfaat daripada perkongsian Cikgu Syafiqah dan juga Cikgu Ellie Suliana ini ya. Okey, daripada tadi saya sebenarnya tengah mencari juga soalan-soalan. Tak ada soalan ya untuk diorang ni. Share drive yang mana tadi. Tu? Dah terjawab saya rasa. Setting okay, Syafiqah nak jawab ke ada? Tak ada. Saya ada satu soalan ni daripada cikgu, hilang dah ni, cikgu Asmira. Okay. Itu rupanya copy video sama ke untuk safeguard ke dalam Google Keep? Mungkin ini untuk cikgu Ellie Suliana kot. Okay, silakan cikgu Ellie. Okay, setakat ni saya tak pernah lagi untuk save video. Cuma kalaulah video tu dalam bentuk YouTube, kita boleh ambil link YouTube tu. Tapi kalau video yang dalam bentuk yang kita simpan daripada kita punya komputer, saya tak pasti. Kalau komputer, kalau video tu dalam bentuk yang ada link, contoh kita simpan dalam drive ataupun video yang telah dimasukkan dalam YouTube, kita boleh ambil link dia tu, kita boleh buat yang sama macam tadilah. Okay? Jawab soalan ke? Okay, betul lah. Tambahan sikit lah. Google Keep ni hanya untuk kita tambah image, ambil gambar kita sendiri, foto melalui menggunakan komputer kita ataupun tablet kita, dan juga kita boleh, Cikgu Ellie dah terangkan tadi, dia drawing kan, kita boleh tulis, kita buat note. Selain daripada itu kita juga boleh record suara. Cikgu Ellie record suara tak sharing. Okay, record suara sebab dia ada dekat dalam handphone sahaja. Saya rasa kalau kita dah tunjuk yang guna desktop ni, kalau cikgu-cikgu buka yang dalam handphone, dia lebih kurang sama je, cuma dalam handphone dia ada kelebihan simpan notes dalam bentuk audio. Boleh explore lah, esok semua install, nanti boleh explore eh. Saya bagi tip sikit lah, kita boleh record kita punya suara dan suara itu boleh convert kepada teks. Rakan-rakan explore ya, insyaAllah. Okay. Alhamdulillah. Okay, kalau tak ada soalan, okay, syukur alhamdulillah atas perkongsian. Saya harap semua rakan-rakan mendapat manfaat daripada perkongsian pada hari ini. Untuk pengetahuan rakan-rakan, video rakaman ini boleh ditonton di YouTube dan rakan-rakan bolehlah ulang-ulang untuk melihat. Kalau orang katakan laju tadi kan, macam Cikgu Syafiqah pun semangat tadi kan. Kita slowkan sikit dia. Dekat YouTube pun kita boleh slowkan juga sebenarnya. Ataupun kita stopkan sekejap bagi dia berhenti bercakap, lepas tu baru kita hands on. Ataupun rakan-rakan boleh dapatkan nota pengenalan daripada Cikgu Syafiqah dengan Cikgu Ellie daripada Google Classroom EDD Negeri Melaka ataupun Google Classroom EDD 01 ataupun yang kedua, 02 ataupun yang ketiga. Okey, sekali lagi pihak penganjur mengucapkan terima kasih kepada para presenter kerana sudi berkongsi pada hari ini daripada awal sehingga kan dia
Okay, sekarang saya rasa dia pun dah lega dah tu. Kalau tadi nafas dia, sekarang saya rasa dah lega dah orang semua, insyaAllah. Okay, baiklah, di sini saya terdapat satu jemputan khas untuk para pendidik negeri Melaka. Modul e-pembelajaran penguasaan Google Classroom level 6 insyaAllah di peringkat negeri Melaka akan bermula pada 30 Julai. So sekarang baru habis level 5. Bagi ruang dulu moderator apa-apa? AJKCJ untuk menyediakan CCJ dan juga SPKRM KPM untuk rakan-rakan. Untuk level 6 akan bermula 30 Julai dan insyaAllah akan berakhir pada 5 Ogos 2020. So pastikan rakan-rakan pendidik negeri Melaka dapatkan kod laluan ujian dan pin message di grup Telegram pendidik negeri Melaka. Okay, sebagai bonus untuk hari ini, insyaAllah tadi ada juga yang dah bertanya juga tadi, ada tak link untuk sijil penyertaan? Okay, insyaAllah ada. Sekejap lagi saya akan paparkan. Okay, saya pun tak paparkan ni, saya cakap je. Okay, saya akan paparkan. Okay, insyaAllah. So, itu adalah link untuk rakan-rakan untuk mengisi kehadiran pada hari ini. InsyaAllah untuk SPI KPM Negeri Melaka, JPN Negeri Melaka akan masukkan ke dalam SPI KPM. Okay, tinyurl.com/edidikmelaka di mana rakan-rakan mohon isi dan tutupnya pada pukul 11.45 pada malam inilah insyaAllah. Okay, sekejap ya, saya copy sekejap. Dan insyaAllah saya akan share dekat ruangan komen. Okay, Cikgu Syafika dengan Cikgu Eli cutinya bila? Cuti dah ni. Dah cuti. Dah? Amboi. Lagi expert dia orang. So balik ke, so maksudnya hari Ahad, hari Isnin dah mula bekerja lah. Ha, Isnin depan. Esok balik kampung. Esok dah balik kampung. So rakan-rakan dekat luar sana pun insyaAllah pun akan balik kampung mulai hari Khamis kan. Besok lah hari Khamis kan. So hati-hatilah dekat jalan raya tu. Sama-samalah kita memutuskan rantaian-rantaian yang tak berkaitan tu. Kita tak nak rantai-rantai tu, kita nak rantai emas kan. So kita putuskan rantai rantai yang COVID-19. Okay, insyaAllah. Okay. Sebelum saya nak menamatkan ni, Cikgu Eli dengan Cikgu Syafika, saya bagi peluang dulu untuk buat penutup ke ataupun apa-apa nak berkongsi dengan rakan-rakan kita insyaAllah. Okay, saya nak ucapkan bagi yang Muslim, saya nak ucapkan selamat menyambut Hari Raya Aidiladha. Hati-hati di jalan raya, balik kampung bersama keluarga tercinta. Jangan jalan-jalan sangat, duduk rumah dengan family je. Okay, itu saja daripada saya. Terima kasih. Okay, saya mengucapkan selamat Hari Raya Aidiladha kepada semua yang menonton pada malam ini dan teruskan berusaha untuk explore semua ilmu yang ada. Okay, terima kasih juga Ididik Melaka dan Ididik Malaysia sebab memberi peluang kepada kami berdua untuk berkongsi ilmu kami yang masih sedikit. Okay, terima kasih dan selamat malam. Cuma okay. Cikgu, borang tu tutup eh? Borang dah buka ke belum? Okay, dah buka dah. Alhamdulillah dah buka. Terima kasih Cikgu Suhaila, Abdul Kadir beri makluman. Saya pun terus PM pada yang berkaitan insyaAllah. Alhamdulillah. Tak boleh buka. Cuba refresh balik sebab mungkin tadi dia belum buka. Okay, dah Cikgu insyaAllah dah boleh buka dah. Okay. Terima kasih tim GC Melaka. Okay, terima kasih kembali pada Cikgu Aliza. Alhamdulillah. Okay. So, baiklah rakan-rakan semua. Kita sudah pun sampai ke penghujung program malam ini. Biasalah skrip kita baca je lah kan eh. Saya Cikgu Khalija, moderator dan juga host pada malam ini, petang ini. Bersama dengan Cikgu Syafiqah dan juga Cikgu Eli Suriana mengucapkan terima kasih kepada rakan-rakan sedia bersama kami sampai 115 orang tadi saya melihat insyaAllah. Sekiranya dah mengisi borang tu, kita bolehlah dengan tenang hati tidur untuk hari yang terakhir ke sekolahan sebelum kita bercuti. Tak macam orang dua orang ni, dia dah cuti dah pun. Okay, terima kasih juga ditunjukkan khas buat Jabatan Pelajaran Negeri Melaka.
Jabatan Pendidikan Negeri Melaka dan semua tim EDD Malaysia atas penganjuran bersama bengkel kali ini. Jumpa lagi di bengkel yang seterusnya. Selamat sejahtera, selamat kembali bertugas kepada semua rakan-rakan di luar sana. Baiklah, sekian, terima kasih. Bye-bye. Rakan-rakan boleh terus mengisi sijil sehingga jam 11.45. Sekian dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adios. Okay.